Seterusnya para hadirin dimohon berdiri untuk bersama-sama menyanyikan lagu negaraku dan lafaz ikrar rukun negara nyanyian lagu negaraku seterusnya menyemarakkan rasa kasih pada negara tercinta bersama-samalah kita melafazkan ikrar rukun negara yang akan dipimpin oleh Encik Muhammad Haziq Zakaria dipersilakan. Bahawasanya negara kita Malaysia mendukung cita-cita hendak mencapai perpaduan yang lebih erat dalam kalangan seluruh masyarakatnya memelihara satu cara hidup demokratik mencipta satu masyarakat adil di mana kemakmuran negara akan dapat dinikmati bersama secara adil dan saksama. Menjamin satu cara liberal terhadap tradisi-tradisi kebudayaannya yang kaya dan pelbagai corak. Membina satu masyarakat progresif yang akan menggunakan sains dan teknologi moden. Angkat tangan. Maka kami, Maka kami. rakyat Malaysia, Malaysia. berikrar akan menumpukan seluruh tenaga dan usaha kami untuk mencapai cita-cita tersebut berdasarkan atas prinsip-prinsip yang berikut kepercayaan kepada Tuhan kesetiaan kepada raja dan negara keluhuran perlembagaan kedaulatan undang-undang kesopanan dan kesusilaan turun tangan para hadirin dipersilakan duduk terima kasih Yang berbahagia, Sasawa Negara Datuk Dr. Anwar Ridwan, Pengerusi Lembaga Pengelola Dewan Bahasa dan Pustaka, mewakili yang berhormat Menteri Pendidikan, yang berusaha Dr. Hazami Jahari, Ketua Pengarah Dewan Bahasa dan Pustaka, DBP, yang berbahagia Datuk Dr. Siti Zainun Ismail, sasrawan negara ke-14, juga merupakan tokoh yang diraihkan pada hari ini. Yang berbahagia Dr. Rosnah Baharudin, penyampai ucap utama sasrawan-sasrawan negara, pengarah-pengarah jabatan, pengarah-pengarah cawangan dan wilayah, para pembentang, datuk-datuk, datin-datin, seterusnya tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Pertamanya selamat datang diucapkan kepada berbahagia sastrawan negara Dato' Dr. Anwar Ridwan, pengerusi Lembaga Pengelola Dewan Bahasa dan Pustaka dan para hadirin ke Majlis Perasmian Seminar Pemikiran Sastrawan Negara Siti Zainon Ismail. Untuk makluman hadirin budiman, seminar pemikiran sastrawan negara merupakan wacana ilmu yang membicarakan dan memperlihatkan kekuatan pemikiran dalam karya seseorang sastrawan negara setelah tokoh tersebut menerima pengiktirafan tertinggi daripada Kerajaan Malaysia melalui Anugerah Sastra Negara atau ASN. Dan untuk makluman semua juga, seminar ini diadakan dengan tujuan untuk memperkasakan kesusastraan kebangsaan melalui aktiviti wacana dan penghasilan kertas kerja selain bertujuan untuk mendokumentasikan hasil penyelidikan daripada pengkaji tentang pemikiran sastrawan negara yang dijadikan sebagai rujukan khalayak. Seterusnya tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian nak kata orang perahu kolek ke Tanjung Rokan singgah berdagang ke Tanah Langkat. Doa dibaca, kita aminkan majlis ilmu bertambah berkat. Berkati majlis yang diadakan pada hari ini. Dengan segala hormatnya dipersilakan Encik Muhammad Saiful Amri Zainal Abidin untuk memimpin bacaan doa. Dipersilakan. Al-Fatihah.

dalam seminar pemikiran sastrawan negara Siti Zainul Ismail kami merafakkan kesyukuran, pujian dan harapan kehadiratmu agar dilimpahkan perhimpunan kami ini dengan kerahmatan, keberkatan dan sentiasa berada di bawah pengampunan, keredoan dan kasih sayangmu. Allahumma ya Fattah ya alim kami, kami memohon kepadamu agar usaha kami memartabatkan bahasa dan sastra mendapat keredoan dari sisimu Ya Allah. Kurniakanlah ilham dan iltizam yang jitu kepada para ilmuwan dan cendekiawan khususnya kepada para pejuang bahasa dalam pelbagai peringkat sama ada di Dewan Bahasa dan Pustaka atau selainnya. Semoga mereka dapat mengungguli usaha memartabatkan bahasa dengan penuh cemerlang. Rabbana atina dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar wa sallallahu ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa alamin Majlis merakam kau ucapan terima kasih kepada Encik Muhammad Saiful Amri Zainal Abidin untuk doa sebentar tadi. Seterusnya, hadirin dan hadirin yang dihormati sekalian. Majlis pada hari ini akan diteruskan dengan mempersilakan yang berusaha Dr. Hazami bin Jahari, Ketua Pengarah Dewan Bahasa dan Pustaka untuk menyampaikan ucapan alu-aluan dengan segala hormat yang dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Yang berbahagia, sasrawan negara Datuk Dr. Anwar Ridwan, Pengerusi Lembaga Pengelola Dewan Bahasa dan Pustaka yang mewakili Yang Berhormat Menteri Pendidikan. Yang berba yang berbahagia sastrawan negara kita Datuk Dr Siti Zainul Ismail, sastrawan negara yang ke-14. Sastrawan negara Datuk Sri A. Samad Said, sastrawan negara Datuk Rahman Syari. Sahabat saya Tuan Khair Ngadiron, selamat kembali ke tanah air. Rakan-rakan pemakalah, rakan-rakan sarjana, uh, hadirin yang selamat sekalian. Macam jauh saja. <laughs> Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau tidak kelapa puan, tidak puan kelapa Bali. Kalau tidak kerana puan, tidak saya berdiri di sini. Alhamdulillah pertama kali saya memanjatkan setinggi-tinggi kesyukuran kehadiran Allah SWT kena limpah izin dan rahmatnya Dewan Bahasa dan Pustaka dapat menganjurkan seminar pemikiran sastrawan negara Siti Zainul Ismail pada tahun ini. Pertama-tamanya saya ingin merakamkan setinggi-tinggi penghargaan dan ucapan terima kasih kepada yang berbahagia sastrawan negara, pengurusi lembaga pengelola kita, Datuk Dr. Anwar Ridwan yang dapat hadir, yang seterusnya mewakili Yang Berhormat Menteri pada majlis kita pagi ini. Dan seterusnya juga akan merasmikan seminar dan melancarkan 10 buah buku siri kajian pemikiran sastrawan negara. Walaupun kita maklum uh, yang berusaha yang bahagia Datuk juga sibuk dengan jadual hariannya. Tapi dapat juga melapangkan uh, diri pada hari ini untuk bersama-sama kita bagi memastikan pelaksanaan seminar pada uh, hari ini dapat dijalankan dengan jaya dan lancarnya. Saya juga ingin mengalu-alukan kehadiran sastrawan negara yang kita raikan Datuk Dr. Siti Zainal Ismail ke majlis ini. Tidak dilupakan juga kehadiran sahabat-sahabat sastrawan negara, para pemakalah, para pensyarah, pengarang dan sastrawan, guru-guru, mahasiswa, peminat seni dan budaya serta hadirin sekalian ke Dewan Bahasa dan Pustaka. Sesungguhnya kehadiran tuan-tuan dan puan puan pada pagi ini membuktikan sokongan padu terhadap Usaha Dewan Bahasa dan Pustaka dalam memertabatkan bahasa dan sastra dan pesuratan selaras dengan peranan penubuhan DBP iaitu menggalakkan perkembangan bahasa dan khusus dalam Malaysia. Penganjuran seminar ini merupakan antara kegiatan berterusan DBP dalam bidang penyelidikan sejarah. Tokoh dan teks sastra selaras dengan pelan strategik DBP 2021-2025. Yang mana dalam pelan ini menggariskan tiga teras strategiknya iaitu bahasa Melayu sebagai bahasa ekonomi, bahasa Melayu sebagai bahasa negara dan bahasa Melayu sebagai bahasa bahasa ilmu. Dan seminar pemikiran sasrawan negara Siti Zainal Ismail yang kami anjurkan pada kali ini bagi kali yang ke-14 diadakan adalah antara strategi DBP dalam memper, dalam memperbanyakkan korpus penyelidikan sastra yang bermutu. Seminar penyelidikan sastrawan negara ini dianjurkan adalah kesinambungan dengan pengurniaan anugerah sastra negara ASN kepada Prof Datuk Dr Siti Zainal Ismail pada 21 September 2019 di Hotel Istana Kuala Lumpur. Antaranya bertujuan untuk mengetengahkan pemikiran, dan falsafah yang terkandung dalam karya-karya sastrawan negara yang ke-14 ini. Karya-karya yang dikaji dan diteliti oleh para sarjana dalam seminar ini tentunya akan memanfaatkan pelbagai pendekatan, kritikan dan teori sastra. Dengan mengkaji dan meneliti karya SNCT Zainul Ismail dari pelbagai perspektif akan dapat mengangkat pemikiran beliau dalam membangunkan bahasa, persuratan dan kebudayaan bangsa. Pada tahun ini, seramai 16 pemakalah termasuk penyampai ucap utama akan membentangkan kajian mereka dalam dalam karya-karya terpilih sasrawan negara Siti Zainul Ismail. Pemakalah-pemakalah tersebut pula terdiri daripada sarjana atau pengkritik sastra yang sangat berpengalaman dalam bidang teori dan kritikan sastra di samping juga saya lihat para serjana yang muda yang mula menunjukkan potensi mereka untuk terus menyemarakkan dunia kritikan sastra di Malaysia pada hari ini. Dunia kesusasteraan memerlukan sumbangan pengkritik sastra. Lebih-lebih lagi dalam suasana sastra sesuatu dekad itu kelihatan kurang berkembang sehingga tiada pembaharuan dari aspek isi dan tekniknya. Dalam situasi seperti ini, pengkritik boleh memperkenalkan teori-teori serta dapatan baharu yang diambil dari medan yang lebih luas untuk membuka minda pengherang. Datuk Dr. Citizen Ismail dilahirkan di Gombak pada 18 Disember 18 1949, merupakan penyair tanah air yang prolifik dalam seni, sastra, budaya dan akademik. Di samping itu, Beliau juga ialah seorang pelukis yang hebat yang pernah menerima sentuhan dari daripada pelukis tersohor Indonesia seperti Idris Idris Salam dan Nas Aknas. Sejak remaja lagi bakat seni beliau telah terselah sehinggalah beliau mendapat pendidikan di Akademi Seni Rupa Indonesia Asri. Juga di Universiti Kebangsaan Malaysia dan Uni, dan Universiti Melaya Sebagai seorang ahli akademik, beliau telah menulis dalam pelbagai kajian selain sastra termasuklah budaya sehingga pada tahun 2026 Siti Zainal Ismail dilantik sebagai profesor luar biasa dari Universitas Jabal Ghafur Aceh Indonesia. Antara kerjaan besar Siti Zainal Ismail dalam bidang kesusasteraan termasuklah menerima anugerah penulisan si Asia Tenggara Sirat Award dari Kerajaan Thailand pada tahun 1989, anugerah budayawan Selangor pada tahun 20. 29, selain itu menerima anugerah gelar cutnya Nyak oleh Lembaga Adat dan Kebudayaan Aceh, Laka, Indonesia pada tahun 1990. Gelaran ini bersempena dengan nama tokoh pejuang seni dan budaya Aceh yang terkenal. Juga memperjuangkan ke kemerdekaan Indonesia dari Belanda. Hadirin yang saya hormati sekalian, Siti Zainul Ismail merupakan suri teladan dalam perkembangan sastra kebangsaan kita. Puisi-puisinya banyak tersiar dalam pelbagai media termasuk jurnal antarabangsa dan dan diterjemahkan ke dalam bahasa Bulgaria, Hindi, Urdu, Inggeris, Jepun, Thai dan Korea. Hal ini kerana keindahan nilai seni pengucapan pengucap puisi beliau yang mempesonakan khalayak pembaca dan para pendengar. Ketokohan sastrawan negara Zainal Siti Zainud Ismail dalam penciptaan karya kreatif, pemikiran dan kegiatan sastra selain budayawan memang tidak dapat dinafikan lagi. Beliau ialah seorang tokoh yang berbakat kreatif, intelektual dan budayawan negara yang sangat disengani serta cekal dalam kerja seninya. Ternyata beliau mempunyai dunia tersendiri dalam dunia kepengarangannya. Perlu ditegaskan bahawa dunia Nusantara dan dunia akademik yang diterokai oleh Siti Zainal Ismail jarang-jarang ditemui dalam dunia kepengarangan pengarang wanita yang lain di Malaysia. Saya mengambil kesempatan ini mengucapkan terima kasih kepada semua pihak yang terlibat dalam usaha DBP menjayakan program ini khususnya kepada para pemakalah yang sudi berkongsi ilmu dalam meneliti pemikiran sastrawan negara Siti Zainal Ismail pada hari ini. Dalam hal ini, seperti kebiasaannya, pihak DBP akan mengumpulkan dan menerbitkan kertas-kertas kajian ini sebagai memperkayakan lagi korpus kajian dalam bidang teori dan kritikan sastra selaras dengan peranan DBP dalam menggalakkan perkembangan kesusasteraan kebangsaan. InsyaAllah semua hasil kertas kerja seminar ini akan dikumpulkan dan diterbitkan dalam bentuk buku oleh DBP di bawah siri kajian pemikiran sastrawan negara. Antara tujuan penerbitan siri pemikiran sastrawan negara ini ialah agar bahan kajian ini kekal menjadi bacaan, korpus dan rujukan para pemekaji, penulis, mahasiswa dan masyarakat umum. Sekali lagi saya ingin mengucapkan terima kasih kepada yang berbahagia Datuk Dr. Anwar Ridwan yang mewakili yang berhormat Menteri pendidikan kita dapat hadir merasmikan seminar pemikiran sastra negara Siti, Z Zainal Ismail pada pagi ini. Sekian, wabillahi taufiq walhidayah. hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Majlis Merakam Kau Ucapan Terima Kasih kepada yang berusaha Dr. Hazami Bin Jahari, Ketua Pengarah Dewan Bahasa dan Pustaka. Hadirin yang dihormati sekalian, kini tibalah kita ke acara yang dinanti-nantikan. Majlis pada hari ini dengan penuh takzimnya mempersilakan yang berbahagia sasrawan negara Dato' Dr. Anwar Ridwan, pengurusin bahagian pengelola Dewan Bahasa dan Pustaka untuk menyampaikan ucapan perasmian seterusnya menyempurnakan pelancaran buku siri kajian pemikiran sasrawan negara dengan penuh takzimnya dipersilakan. Terima kasih uh, saudara pengacara majlis Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrahmanirrahim Wa bina syuta'in ala umuriddina wa din Segala pujian kepada Allah Subhanahuwataala Pemilik alam semesta dan kepadanya Kita mohon pertolongan atas segala Urusan dunia dan agama uh, Yang saya hormati uh, Seseorang negara yang kita raikan pada pagi ini Dr. Siti Zainal Ismail Uh, beliau ni empat uh, bulan lebih muda daripada saya. Uh, negara Datuk Seri Esamad Said, Sasaran negara Datuk Rahman Sa'ari, uh, Cik Hir Ngadirun, uh, penyampai ucap utama Dr. Rosnah Barudin, pemakalah-pemakalah dalam seminar ini, uh, mahasiswa-mahasiswa dari beberapa universiti awam yang uh, datang uh, ke seminar ini kita berikan tepukan kepada mahasiswa-mahasiswa ini. Dan para hadirin yang saya hormati sekalian. Uh, yang amat ber yang berhormat uh, Puan Faslina Side sebenarnya ingin untuk hadir uh, ke merasmikan seminar pada hari ini kerana bukan saja Dewan bahasa tetapi juga kusasteraan itu amat dekat dengan hati beliau tetapi oleh kerana di saat akhir beliau harus membereskan tugas-tugas di parlimen maka beliau meminta saya untuk mewakili beliau dalam seminar ini untuk menyampaikan ucapan dan juga Uh, merasmikan seminar pada hari ini. Jadi saya uh, menyampaikan salam beliau dan akan membacakan teks yang sepatutnya disampaikan oleh beliau. Uh, dan juga Penisah sastera negara Zurena Hasan ya Datuk Zurena Hasan ah uh, nampak. <laughs> uh, selamat datang. <laughs> selamat datang. Yeah. Jadi saya menyampaikan salam uh, yang berhormat dan uh, akan menyampaikan uh, teks uh, ucapan beliau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih dan sekalung penghargaan yang tidak terkira kepada pihak Dewan Bahasa dan Pustaka kerana mengundang saya merasmikan Semina Pemikiran Sastrawan Negara Citizen Ismail di Balai Semina Tun Dr. Hamdan Syih Tahir Wisma DBP pada hari ini. Tahniah dan sabas kepada DBP kerana berjaya menganjurkan majlis yang sungguh bermakna pada hari ini. Saya yakin dan percaya atas kerjasama jitu dan padu seperti inilah semua acara yang dirancang dapat dilaksanakan dengan jayanya. Teruskanlah usaha murid ini kerana seminar seperti ini dapat menyumbang kepada kelestarian sastra kebangsaan melalui perbincangan yang tuntas oleh para pengkaji. Saya juga uh, berasa amat uh, berbesar hati kerana diberikan penghormatan melancarkan uh, siri kajian pemikiran sastra negara yang ada di sebelah uh, kiri saya itu ada 10 uh, buku, 10 judul. Penghasilan 10 buah buku ini amat penting sebagai wadah uh, korpus sastra di negara kita. Para hadirin yang saya hormati sekalian, untuk membangunkan Malaysia Madani, Rangka dasar madani dibentuk untuk mencapai visi kemampanan, kesejahteraan, daya cipta, hormat, keyakinan dan ihsan. Keenam-enam visi ini sangat berkait rapat dan saling berhubungan antara satu sama lain. Saya ingin menyentuh secara sepintas lalu dua visi penting ini iaitu daya cipta dan ihsan untuk kita renungi dan amati pada hari ini. Misi pertama yang ingin saya sentuh ialah daya cipta. Daya cipta mengikut takrifan biasa sering ditafsirkan sebagai idea baru dalam mencungkil potensi yang belum diterokai. Walau bagaimanapun, daya cipta tidak akan dapat menghasilkan sesuatu apapun tanpa pemikiran yang kreatif. Dalam konteks ini, Kekuatan kreativiti menjadi tunjang yang sangat penting terutamanya bagi seseorang pengarang atau sastrawan. Oleh itu, dasar yang diperlukan untuk Malaysia menjadi sebuah negara yang berdaya cipta harus bermula dengan membina ekosistem yang mampu memupuk proses kreatif. Kreativiti dalam penulisan dan pengkaryaan karya sastra juga harus diberikan perhatian menggunakan pendekatan inovatif bukan sahaja untuk menghasilkan karya yang bermutu dan baik tetapi harus dapat mengangkat pelbagai tema kekayaan warisan, sejarah dan budaya Malaysia serta mempromosikan kesusasteraan dan juga kesenian dengan acuan dan cipta yang baru pada peringkat yang lebih luas. Melalui ekosistem ini, daya cipta yang dijana akan mewujudkan proses perubahan berterusan yang berupaya memperkasa kreativiti rakyat Malaysia untuk membentuk masa hadapan yang lebih baik dalam membangun negara madani. Justru fungsi sastra sangat relevan sebagai karya seni yang dapat menyuntik kreativiti kepada halayak melalui idea-idea baharu. Ini dapat dipadankan dengan ungkapan daripada seorang tokoh uh, yang terkenal ...bahawa imajinasi lebih penting daripada pengetahuan. Hadirin yang saya hormati sekalian. Visi kedua yang ingin saya sentuh ialah ihsan. Ihsan dalam pengertian biasa ditaripkan sebagai keprihatinan... ...terhadap penderitaan orang lain yang berkait rapat dengan perasaan belas... ...dan simpati dalam jiwa manusia. Dalam konteks ihsan ini... Isan yang ingin kita suburkan semula merujuk kepada tanggungjawab sosial yang menyeluruh. Termasuklah tanggungjawab terhadap keluarga, sahabat handai, jiran tetangga dan masyarakat. Ihsan akan menjadi kita lebih manusiawi dengan nilai hormat, beretika dan sejahtera yang tinggi. Ihsan bukanlah suatu elemen yang asing dalam karya sastra. Kerana sastra bukan saja bersifat merakamkan kehidupan tetapi dapat memanusiakan manusia. Dan sastrawan mempunyai imajinasi dan kemahiran yang tinggi untuk menerapkan unsur ihsan secara kreatif. Elemen ini dapat uh, ini banyak terdapat dalam karya sastra terdahulu dan mutakhir yang dibaca di peringkat sekolah dan dikaji di peringkat pengajian tinggi. Namun usaha mempromosikan nilai ihsan dalam kesusasteraan perlu dilihat secara lebih menyeluruh untuk mencapai aspirasi negara madani. Sebagai sebuah negara majmuk yang mempertemukan pelbagai keunikan adat dan budaya, Malaysia menjadi tapak asas yang kukuh untuk memanfaatkan apa yang telah kita miliki. Di sinilah nilai-nilai positif ihsan dapat disemai bermula dari awal persekolahan hingga ke menara gading. Kita mewarisi keluhuran nilai ihsan dalam kehidupan dan perayaan budaya serta kita mahukan keupayaan sastra merangkul kebersamaan masyarakat etnik berlainan agama yang bersatu padu dan harmoni. Sama-sama kita bangunkan Malaysia yang lebih ihsan dalam kalangan masyarakatnya dan seterusnya mengangkat Malaysia sebagai sebuah negara yang hebat. Peranan ini dapat dimainkan oleh seseorang sastrawan dengan menyemai nilai-nilai ihsan dalam karya-karya yang dihasilkan untuk membentuk insan madani. Para hadirin yang saya hormati sekalian. Belanjawan Madani 2024 telah diumumkan pada 13 Oktober yang lalu oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Melalui kerangka Madani, Yang Amat Berhormat Perdana Menteri telah menyediakan 50 juta ringgit kepada agensi yang berpotensi untuk mengetengahkan karya seni dan sastra negara selaras dengan hasrat kerajaan. Bagi memertabatkan seni, budaya, bahasa dan sastra kebangsaan. Dan sebahagian daripada peruntukan ini, sebagian yang kita maklum telah pun diberi diagihkan kepada Dewan Bahasa dan Pustaka, kepada Yayasan Karyawan dan juga itu Terjemahan dan uh, Buku Malaysia. Di sinilah para sastrawan dapat memainkan peranannya melalui penghasilan dan juga penerbitan karya sastra yang terpilih dan bermutu. Hari ini menunjukkan dan hal ini menunjukkan Kerajaan yakin dan percaya bahawa sastra dan persuratan dapat menghidupkan semangat patriotik, cintakan negara sekaligus mendidik inspirasi moral dan nilai-nilai murni dalam jiwa bangsa Malaysia yang kita cintai ini. Seminar pemikiran sastra negara Siti Zainul Ismail pada hari ini istimewa sekali. Sebagai seorang wanita, saya melihat Siti Zainul Ismail mendukung citra perjuangan wanita yang kental. Kecekalan dan semangat dalam diri beliau sejak remaja lagi melalui, kesam, melalui kembaranya ke Indonesia telah memperlihatkan nilai yang istimewa kepada golongan wanita. Semangat kewanitaan ini dapat menjadi suri teladan kepada wanita yang lain yang dapat disem, eh, disela, disemai jiwa pendidik dan jiwa keibuannya untuk mendidik anak bangsa dan mengangkat martabat bangsa yang berilmu. Saya berbangga kerana Siti Zainul Ismail telah membawa suara wanita di peringkat kebangsaan dan antarabangsa. Melalui karya-karya sastra yang bermakna dan indah. Karya beliau dari sisi penulis wanita tempatan melalui pengolahan idea seni dan budaya Nusantara memperkenalkan memperkenalkan namanya sebagai sastrawan yang tak kenal penat dan lelah dalam mengangkat citra negara. Melalui kata dan suara, puisi menjadi senjata penyair. Sebagai pemimpin, puisi menjadi cermin kepada saya untuk melihat citra bangsa dan gelisah rakyat. Saya kagum dan, ins, dan insaf akan sebuah sajak yang menyatakan persoalan kemas, kemiskinan dan derita rakyat di tanah air dan izinkan saya membaca sebahagian dari puisi tersebut yang bertajuk 1001 sembilu Siapa yang mahu kecuali melupakan duka petaniku Hitamnya gelombang langit nelayanku tapi di kota Jamuan makan masih terus berlangsung di hotel terkemuka. Memetik pucuk-pucuk tanaman petaniku, mencicip ikan-ikan dari laut nelayanku. Sembiluku, sembilumu, tidak lagi seratus satu, tapi beribu, beribu jatuh ke mimpi. Bagi saya beliau seorang sastrawan wanita yang menyelami rasa, kemudian menyusun kata-kata dengan keindahan kreatif. Demikianlah sifat kesantunan wanita Melayu yang menyembunyikan gelora rasa yang membuak. Namun cinta yang indah tetap beralun di dada bersama sifat romantis dan kelembutan wanita Melayu dalam meniti kehidupan. Sasaran negara Siti Zainal Ismail juga seiring dengan bakat seninya yang meliputi tiga dimensi, seni lukis, busana dan seni sastra. Citra seninya terserlah di peringkat tempatan dan antarabangsa. Usaha untuk mempertabatkan bahasa dan sastra kebangsaan seharusnya disokong oleh semua pihak. Pihak kerajaan, terutamanya Kementerian Pendidikan, tidak terkecuali menyokong dan membantu Dewan Bahasa dan Pustaka dalam pelbagai program yang melibatkan sastrawan negara. Semoga usaha DBP untuk memartabatkan sastra tanah air akan mendapat limpah rahmat daripada Allah Subhanahu SWT. Kepada para pemakalah dan semua peserta yang hadir, selamat berseminar. Sabas kepada Dewan, Bahasa dan Pustaka kerana menganjurkan seminar pemikiran sastrawan negara yang ke-14 selama dua hari ini. Akhir kata, dengan lafaz mulia, Bismillahirrahmanirrahim, dengan nama Allah yang maha pengasih lagi maha penyayang, saya dengan ini merasmikan seminar pemikiran seorang negara Siti Zainal Ismail dan melancarkan buku siri kajian pemikiran seorang negara Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekarang sahaja ucapan yang saya sampaikan bagi pihak yang berhormat Puan Fazlina Siddiq, Menteri Pendidikan Malaysia. Terima kasih. Majlis memohon kepada yang berbahagia sasawan negara Dr. Anwar Ridwan untuk kekal di pentas dan turut dipersilakan. Yang berusaha Dr. Dr. Hazami Jahari, Ketua Pengarah DPP dan turut dipersilakan juga yang berbahagia sasrawan negara Datuk Dr. Siti Zainon Ismail bersama-sama kepentas mengiringi yang berbahagia sasrawan negara Datuk Dr. Anwar Ridwan, Pengurusin lembaga pengelola DPP bagi menyempurnakan pelancaran buku Siri Kajian Pemikiran Sasrawan Negara dengan penuh takzimnya dipersilakan. Baiklah untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan, sebagai simbolik pelancaran buku Siri Kajian Pemikiran Sasawan Negara Majlis pada hari ini dengan penuh takzim mempersilakan yang berbahagia Sasawan Negara Dato' Dr. Anwar Ridwan untuk melekapkan tangan pada bebola maya dengan kiraan satu, dua, tiga, dipersilakan. thank you Baiklah kita berikan tepukan paling gemuruh untuk pelancaran Siri Kajian Pemikiran Sasrawan Negara Buku Siri Kajian Pemikiran Sasrawan Negara Dimohon kepada yang berbahagia Sasrawan Negara Datuk Dr. Anwar Ridwan Sasrawan Negara Datuk Dr. Siti Zainon juga yang berbahagia Yang berusaha Dr. Azami Jahari Untuk memegang buku Yang baru dilancarkan Siri Kajian Sebentar tadi Untuk kita rakamkan gambar kenang-kenangan Sebelum itu kita berikan sekali lagi tepukan penghargaan Untuk semua yang telah berusaha untuk menerbitkan buku siri kajian pemikiran sastrawan negara. Syabas dan tanya diucapkan kepada Dewan Bahasa dan Pustaka. Dan untuk makluman tetamu yang hadir, Tuan Puan boleh mendapatkan buku dengan pembelian di Reruai DBP dengan potongan harga 30%. Ya. Terima kasih diucapkan kepada berbahagia sasrawan negara Dato' Dr. Anwar Ridwan. Terima kasih diucapkan kepada yang berusaha Dr. Hazami Jahari dan sasterawan negara Dato Dr Siti Zainun Ismail sekali lagi kita berikan tepukan penghargaan untuk pelancaran buku siri kajian pemikiran sasterawan negara. Baiklah seterusnya tuan-tuan dan puan-puan budiman majlis ilmu pada hari ini dengan uh, akan diteruskan uh, dengan mempersilakan yang berbahagia Dr. Rosna Barudin untuk menyampaikan ucap utama seminar pemikiran sasawan negara Siti Zainon Ismail dengan penuh takzimnya dipersilakan. Kita berikan tepukan penghargaan. Alahai, kata orang makan epok-epok umat buat. Kalau nak tepuk, biarlah kuat-kuat. Terima kasih diucapkan. Yang berbahagia sastrawan negara Datuk Dr. Anwar Ridwan, Pengerusi Lembaga Pengelola Dewan Bahasa dan Pustaka. Yang berusaha Dr. Hazami Jahari, Ketua Pengarah Dewan Bahasa dan Pustaka. Yang berbahagia sastrawan negara Datuk Dr. Siti Zainon Ismail, sahabat baik. Sastrawan-sastrawan negara Pak Samad, Uh, Datuk Rahman Syari, Dr. Zurinasan dan sahabat-sahabat yang lain, pengarah-pengarah jabatan dan di agensi, para pembentang kertas kerja seminar, ketua-ketua editor, ketua bahagian, rakan-rakan media, tuan-tuan dan puan-puan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebenarnya uh, saya dah lama tak bentang paper dan ini diminta untuk uh, bentang ucap utama. Saya tak pernah segelabah ini. <laughs> Mungkin kerana sudah berumur, ya, sudah benjen pun agak lama. Tapi terima kasih yang sebesarnya untuk Dewan Bahasa dan Pustaka kerana memilih saya untuk berbincang atau memberi ucap utama <coughs> tentang sahabat negara, sahabat saya. Sejak tahun 77 abad yang lalu ya, sampai sekarang. Alhamdulillah. Sebelum uh, saya memulakan um, perbincangan ini, saya minta maaf jika ada kesilapan kerana dah lama tak bercakap depan orang, -orang ramai. Uh, tapi masih terus uh, membaca. Alhamdulillah ya. Sebenarnya pada saya daripada kajian dan kenalan mengenal Dr. Siti Zainal Ismail sejak saya kata 1977 iaitu tahun abad yang lalu saya dapati bahawa keberadaan Dr. Siti Zainal Ismail sekarang ya dalam persada sastra tanah air adalah kerana pegangannya pegangan terhadap uh, kegiatannya dalam penulisan seperti dan tidak saudara jika saudara sedang melihat kertas kerja saja kertas kerja saya saya katakan keberadaan Siti Zainal Ismail dalam persada kesusastraan kebudayaan dan kesenian Malaysia adalah hasil kesadaran dalam diri bahawa kesenian bukanlah kerja main-main tapi uh, kerja main-main atau kerja-kerja iseng kerana patah hati kecewa atau merana. Maksudnya ya uh, kalau dulu-dululah orang-orang kalau kecewa putus cinta ke yang menulis puisi. Tapi pada Dr. Siti Ismail itu bukan uh, tujuan yang dan matlamatnya. Padanya untuk berjaya mestilah berhubung dengan sejarah iaitu dengan membaca, seterusnya membaca sejarah budaya, ilmu dan penyelidikan adalah kerja yang utama dan ini pada saya menjadi pegangannya ya. Bakat dan ilham dalam proses penciptaan karya kreatif hanyalah asas. Yang lain ialah usaha dan minat bekerja, juga selalu ingin mencari kesegaran, iaitu mencari sesuatu yang baru. Lewat kesedaran pemikiran dan insaniyah. Ini dinyatakannya sendiri dalam satu interview pada tahun 1995 dan saya pasti inilah pegangannya ya. Dan uh, untuk kalau kita lihat beliau memegang pegangan ini sehingga menjadi sastrawan negara yang diiktiraf ya. Sesungguhnya penderian dan pegangan inilah yang mendorong Siti uh, Zainal Ismail berkarya, menghasilkan karya dalam beberapa genre seperti lukisan, puisi, cerpen, novel dan kajian ilmiah dalam bidang budaya dan sastrawan sejak 1970-an sehingga sekarang. Dan bagi seorang wanita seperti uh, pendapat uh, menteri pendidikan tadi ya yang dibaca oleh Datuk Dr Anwar Ridwan. Inilah satu yang dibanggakan ya. Maknanya kesedaran yang ada itu sangat penting untuk diterus berkarya dan menceburi berbagai-bagai genre. Berasal dari lukisan, puisi, cerpen, novel dan yang penting sekali pada saya ialah kajian ilmiah. Semuanya ini bermula dengan serius ya apabila beliau pergi ke Yogyakarta belajar seni lukis di Akademi Seni Rupa Yogyakarta pada tahun 1970 hingga 73. Dan sebenarnya ini adalah kerana hendak um, mengembangkan minat dan bakat kurniaan Allah ya pada saya ini adalah satu uh, kurniaan Allah kerana tak semua orang dapat uh, bakat melukis. Misalnya saya tak tahu melukis kerana saya tak ada bakat. Dan juga kerana nak meneruskan bakat yang sejak dari sekolah rendah lagi, beliau telah memenangi beberapa peraduan uh, melukis dan apabila di sekolah mendengar dapat galakan yang baik daripada uh, guru iaitu uh, Idris Salam dengan cara guru itu memberi uh, nasihat dan, dan memberi majalah-majalah kepadanya untuk diikuti. Kehidupan di Yogyakarta memberi kesan yang besar kepada dirinya dan pemikirannya kerana selama di Yogyakarta semua urus, unsur kehidupan menjadi sahabat dan pengalaman menjadi guru. Di Yogyakarta juga beliau banyak uh, belajar daripada pelukis besar Jogja uh, pelukis besar Indonesia yaitu Afandi juga Kartika anak Afandi yang juga seorang pelukis juga dengan Moqtalubis ya kalau saudara melihat buku-buku si Zainon banyak gambar-gambar orang-orang ini dalam buku-bukunya ya juga Uh, ikut serta dengan kegiatan rendra yang uh, dekat dengan rumahnya ya masa di Jak di Jogjak Jakarta itu dan pada beliau mempelajari juga mempelajari hazanah tinggalan orang-orang Jawa melalui tarian ya belajar dia beliau belajar tarian dari Bagong Kusdiharjo dan uh, Memang pada mula-mula uh, saya ingat terlibat dengan uh, apa semasa menjawat jawatan tutor di UKM terlibat, beliau pernah uh, menari ha, dan tak tahulah sekarang mungkin tidaklah lagi ikut ya. Bagi Siti Zainon Ismail Asri dia menemui segalanya tentang kegigihan kerana memahami kemiskinan dan yang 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 dapat um, menjana kegairahannya untuk berkarya dan semasa di Jogja lah beliau mula uh, uh, menyuburkan bakat uh, nus sajaknya ya walaupun kemudian sajak-sajak itu dikategorikannya sebagai uh, sajak remaja tetapi merupakan satu sumber yang sangat penting untuk beliau kemudian berkembang dalam bidang sajak, dalam bidang penulisan puisi dan bidang-bidang yang lain. Dan yang penting juga semasa seperti dalam Kalau saudara melihat kedatangan beberapa orang kakitangan uh, tang uh, dari Dewan Bahasa dan Pustaka termasuk Usman Awang ya, memainkan peranan yang besar untuk beliau Uh, mendekatkan diri dengan bidang puisi yang dengan dengan cara menulis puisi dan menghantarnya kepada Dewan Bahasa dan Pustaka untuk diterbitkan dalam majalah uh, Dewan Sastra dan Dewan Budaya dan akhirnya puisi-puisi uh, itu dikumpulkan dan diterbitkan dalam puisi uh, kumpulan puisinya yang pertama iaitu Nyanyian Malam yang diterbitkan pada tahun 1976 Seterusnya, beliau terus berkarya, menulis puisi dan menghasilkan sembilan buah buku puisi yang uh, dapat disenaraikan sebagai Puisi Putih Sang Kekasih 1984, Daun-Daun Muda 1986, Perkasihan Subuh 1986, Bersama Zai Hasra Akurium Kota 1988, Kaunyalakan Lilin 1990, Bunga-Bunga Bulan 1992, Taman-Taman Kejadian 1997, Witir Sela Merapi 2004 dan Bait Senandung Malam dari stesen ke stesen yang diterjemahkan dalam bahasa Inggeris oleh Zakaria Ali dengan judul The Rhythm of Night Song from Station to Station yang diterbitkan 2009. Bagi Siti Zainon, puisi-puisi yang dihasilkan adalah berasaskan pengalaman hidupnya yang disaring, yang dihayati, dipetik dan disusun untuk diwujudkan sebagai karya seni yang indah. Dan yang paling utama sekali kegiatan Siti Zainal ini, dari awal lagi ke mana-mana beliau pergi, beliau akan membawa buku catatan. Saya ingat buku, tentang buku catatan ini, beliau selalu berpesan kepada mahasiswanya juga, kalau berjalan atau ke mana-mana, bawalah buku catatan kerana setiap kali ada perkara-perkara yang um, um, mendatangkan men, men, ilham dicatat. Dan ini di, uh, menjadi satu yang um, mesti pada dirinya dan pada saya uh, satu yang baik untuk dipraktiskan ya kerana menurut beliau sendiri buku catatan itu sering mendatangkan ilham untuk berkarya dan menghasilkan karya-karya yang seterusnya dan saya percaya saya hingga sekarang ya. Beliau masih lagi begitu. Dan hal-hal uh, ini kalau saudara teliti baca cerpen-cerpennya, banyak watak-watak uh, dalam cerpen itu akan uh, waktu malam atau waktu rehat akan melihat catatan-catatannya. Dan daripada situlah kalau kita lihatlah kalau dalam cerpen akan mendatangkan idea bagi uh, watak-watak itu untuk berfikir atau untuk merenung apa yang telah dilakukannya. Dan kegiatan beliau mencatat ini sangat jelas terlihat dalam uh, buku uh, puisinya itu iaitu Bait Senandung Malam. Bait Senandung Malam ini merupakan catatan-catatan yang dimulai daripada 24 April Hingga Ogos 2008 Kalau saudara-saudara tak percaya, saudara-saudara tengok Setiap puisi itu ada dicatatkan uh, pokok berapa, uh, di mana dia berhenti Maknanya cukup lengkap dan sangat disiplin Dan hari ini sangat penting untuk pengkaji-pengkaji Mengikuti perkembangan Dr. Siti Dan disiplin ini berterusan ya sah sehingga uh, beliau um, menulis karya-karya yang lain misalnya yang dia akan saya tunjukkan atau saya sebut dalam bahagian uh, kajian ilmiah dan uh, yang penting juga kalau kita lihat um, pengetahuan beliau dalam lukisan memainkan peranan besar juga seterusnya dalam kegiatan-kegiatannya berkarya Karena setelah itu karya-karyanya cubalah tengok ya dalam puisi dalam buku-buku puisinya dalam, uh, uh, dalam uh, cerpen-cerpennya ada gambar sketsa-sketsa yang yang sebenarnya juga kita tengok uh, sangat penting kerana uh, ada perubahan yang jelas. Kalau dalam nyanyian malam, saudara akan melihat pengaruh uh, Hindu, pengaruh uh, Jawa ada di dalam itu. Tapi ya, bila bertambah usia, kita ya, tengok uh, ada perubahan kepada hal-hal uh, alam, hal-hal ketuhanan yang pada saya, kalau dikaji menunjukkan bahawa ada stage atau tahap-tahap uh, yang Uh, jelas dalam karya-karya uh, Dr. Siti Zainon ini ya. Dan yang penting juga bagi bagi saya lah setiap yang uh, uh, bagi, yang penting ke mana-mana beliau pergi beliau buat catatan dan juga ada hasilnya misalnya sejak 1986 beliau selalu pergi ke Aceh untuk mencari bahan-bahan untuk tesis PhD-nya ya dan um, erm ber, bersahabat dengan ramai sahabat di sana sehingga mengujudkan uh, persahabatan yang sangat baik uh, dan apabila berlakunya tsunami pada tahun 2004 meninggalkan kesan yang besar kepada uh, Dr. Azizainon dan menghasilkan karya tentang sahabat-sahabat yang sudah pergi, anak angkatnya yang sudah meninggal dalam korban uh, tsunami itu ya. Mananya setiap proses atau setiap pengalaman yang dialami itu beliau tetap mencatatkannya dan menjadikannya karya, karya. sama ada puisi atau cerpen. Misalnya dalam Bukunya tentang Aceh, suara dari hujung tambak yang pada saya ini, ini sangat cantik ya. Kerana menceritakan tentang uh, perjalanan yang perjalanan ini perjalanan ke Aceh dan dalam masa yang sama bersahabat dengan ramai orang Aceh dan mewujudkan uh, pondok bulan di mana mereka dapat uh, ber apa-apa ber, ber, berkumpul dan memikirkan kegiatan-kegiatan seni di Aceh ya. Dalam sebuah sa sajak tentang uh, Aceh yang ditujukan atau dikasihkan kepada almarhum dok uh, almarhum Bapak Nordin Bupati yang menjadi korban tsunami 2004. Citizenon tetap terkenangkan pesannya yang mengatakan dirikan muzium abadi di mana kau berdiri. Bagi Siti Zainon, Aminah amanat ini tetap subur dan dijadikan sebuah puisi yang berjudul Sigli ya yang dapat kita lihat dalam uh, Aceh di hujung tambak. Dan seterusnya kalau kita lihat um, dalam tahun 70-an selepas menghasilkan cerpen um, puisi, Dr. Siti terlibat atau mula menulis cerpen dalam tahun 1970-an. Seterusnya beliau menghasilkan lapan buah kumpulan cerpen. Ini tidak termasuk lagi antologi uh, cerpen bersama uh, cerpen cerpenis-cerpenis Malaysia yang lain. Kumpulan cerpennya ialah Dongeng Siti Kecil 1988, Atar dari Lembah Mawar, 1988, Bunga Putih-Putih, 1991, Kampung Paya Kami, 1998, Jurai Palma, 2001, Rindu Pala Muda, 2006, Piazza di Spagna, 2005, Bukit Jingga Sakti, 2020-2020 bayangkan ya dalam sejak 1970-an 19 buah kumpulan cerpen telah dihasilkan dan beliau telah diiktiraf sebagai salah seorang cerpenis Malaysia abad 20 melalui kumpulan Rindu Pala Muda ya kebanyakan cerpen yang dihasilkan tercetus daripada pengalamannya dan pemerhatiannya yang diciptakan setelah pulang menghadiri berbagai um, seminar. Misalnya salah satu yang menarik yang dipetik daripada Seri Pad, uh, kumpulan karyanya Seri Padma ialah Puan Campa. Puan Campa ini menceritakan tentang um, orang India ya, yang tinggal di uh, pasangan India yang tinggal di uh, Amerika kerana suaminya belajar dan menyebabkan mereka menjadi diaspora India di Amerika. Dan yang menariknya dalam karya ini, beliau menunjukkan bahawa diaspora ini uh, menggalakkan orang-orang uh, dari luar untuk datang belajar ke India dan meninggalkan kesan yang juga menarik untuk dikaji, iaitu antaranya ialah um, antaranya kita lihat bagaimana orang-orang ini dia dia melihat bahawa orang India uh, yang high class ini sangat bangga dengan berbahasa Inggeris. Dan dalam cerpen uh, gugur musim gugur pertama digambarkan berlaku di Belanda ya semasa Siti Zainon pergi ke Belanda dan uh, berjumpa dengan secara kebetulan seorang uh, pemuda bernama Kevin mereka pergi ke muzium kapal dan daripada punya Kevin ini ialah cucu kepada seorang pegawai Belanda yang, tinggi, yang yang pernah bekerja di Sulawesi. Dan kisah Kevin ini digambarkan minat dengan keris. Ya? Dan juga sedang menulis novel tentang datuknya yang menceritakan tentang kehidupan uh, gulungan uh, orang Belanda di Sulawesi. Dan sebenarnya banyak lagi puisi-puisi Dr. Siti ni yang menggunakan latar luar negara. Maknanya dia pergi luar negara tu, dia buat catatan dan dihasilkannya cerpen-cerpen. Maknanya dia tak buang masa ya. Dan seperti yang saya katakan tadi semasa dia pergi ke Aceh, dia memahami, dia, dia cuba memahami sejarah Aceh dengan cara membaca karya-karya lama Aceh termasuklah uh, Perang Sabil, Bustanun, Bustanus, Salatin, Tajus Salatin. Dan maknanya di sini beliau terus menambah pengetahuannya dan mengetahui tentang so, uh, sejarah Syekh Nuruddin uh, Syekh Nuruddin Naraw, uh, Rawaw Raniri dan menulis sebuah cerpen tentang uh, cerpen imajinasi tentang tokoh ini ya, dalam uh, puisinya yang berjudul Restu Kuala dan di sini pada saya menunjukkan kesungguhannya yang menyebabkan uh, pengetahuannya tentang Aceh, tentang tokoh-tokoh Aceh seperti Mahkota Sultan Mahkota a Mahkota Muda dan tokoh-tokoh wanita yang menjadi permaisuri atau menjadi sultan di Aceh. Dan ini sangat menarik ya dan pada tahun selepas 20 hampir 20 tahun berkarya uh, menulis cerpen beliau terus pula cuba menulis novel dan ini saya kepada saya satu lonjakan yang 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 uh, baik ya maksudnya terus me, mengembangkan bakatnya setakat ini beliau telah menghasilkan uh, tiga buah uh, novel yang pertama uh, tentang remaja di Yogyakarta dan yang kedua Pulau Rune Ingu yang akan dibincangkan oleh saudara uh, Belah Cik Ya dan satu lagi novel yang akhir, uh, novel yang, ter, yang agak baru, yang tebal ditulis akan dibincangkan oleh Dr. Kamariah ya, nanti. dan yang paling yang paling menarik sekali ialah pada saya ialah penghasilan buku-buku kajian akademiknya semenjak beliau me, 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 melanjutkan pelajaran dalam bidang ke, ke peringkat masters atau peringkat sarjana dan seterusnya PhD inilah yang yang yang, yang me, menggalakkan beliau terus menghasilkan buku-buku kajian ilmiah yang dihasilkan Antaranya ialah uh, karya yang ber, berdasarkan a uh, thesis PhD thesis masters dan PhD-nya. Beliau juga berterusan menghasilkan buku-buku uh, tentang uh, seni misalnya ...Percikan seni yang dihasilkan pada 1986 yang menggunakan pendekatan sosiobudaya Memperlihatkan bahawa karya seni sebagai pancaran ilmu dan pengalaman seniman tanpa menolak peranan mereka dalam masyarakat dan seterusnya ialah buku bentuk karya craft bentuk kar, kraft tangan Melayu tradisi yang merupakan uh, tesis sajananya yang meliputi seni tembikar, seni anyam, seni tekstil, seni tekat dan seni batik. Dan semasa menghasilkan uh, ini, beliau telah pergi uh, membuat kajian ke Melaka, ke Rusila, ke Ipoh, ke Kota Baru dengan uh, dan akhirnya ya buku itu diterbitkan oleh Dewan Bahasa dan Pustaka. Bukunya yang keempat ialah Lambang Sari Gamelan Terengganu bersama Allahyarham dan Dr. Harun Matiah yang merupakan sebuah buku tentang gamelan yang yang merupakan seni kesenian yang par excellence yang indah ya yang dipelopori oleh almarhumah Tengku Ampuan Mariam Terengganu. Malah manuskrip joget gamelan yang dihasilkan oleh Tengku Ampuan Mariam ini dipaparkan dalam buku ini. Buku ini diterbitkan ya ada di, di diterbitkan uh, oleh Terengganu ya. Serosnya beliau menghasilkan tekstil tenunan Melayu, keindahan budaya tradisional yang dikumpulkan selama 10 tahun dengan catatan ya mengutip apa yang ada dan ini uh, juga kita lihat hasil daripada a uh, hasil daripada kesungguhannya ya dan yang paling penting sekali ialah busana Melayu Johor yang ditunjang oleh Yayasan Warisan Johor yang menunjukkan a uh, bu menunjukkan busana yang bermulih yang seterusnya teluk belanga yang menghasilkan tel, um, baju teluk belanga sebagai sebagai baju formal atau baju Melayu ya. Dan yang paling besar sekali ialah um karya PhD uh, hasil PhD-nya pakaian cara Melayu yang merupakan rujukan ya yang paling yang elok kita buat untuk memahami um, busana Melayu ya, yang selama ini agak kurang dibincangkan. Begitulah saya ingat uh, Ismail menghasilkan buku puisi <guluh> uh, yang baik, ya, uh, cerpen, novel dan kajian-kajian ini. Ya. Pada saya kesimpulannya dapatlah dikatakan, <guluh> dapatlah dikatakan bahawa bidang penulisan Dr. Siti ini meliputi bidang penulisan sastra, budaya, seni yang bermula sejak 1970-an. Walaupun saya tidak melihat seni lukis itu atau tidak mengkaji seni lukis yang mendalam, tapi bolehlah kita katakan bahawa seni lukis ini memainkan peranan yang besar dalam kar karier Dr. Siti sebagai seorang Sebagai seorang penulis ya. Kerana dalam uh, karya-karyanya seni lukis ini terus hidup. Bila nanti saudara akan melihat Dr. Rajaswari akan membincangkan ya, tentang karya-karya uh, selepas um, Dr. Siti ini pencin. Dan apa yang nak ditegaskan di sini bahawa keberadaan sosok penulis wanita Dr. Siti yang berwibawa, teguh dan mapan dalam bidang-bidang ini adalah uh, tumbuh ya dan mantap selepas menghadapi berbagai-bagai cabaran. Faktor-faktor yang mendorong mendorongnya kerana ada kesedaran yang mendalam bahawa bidang yang dipilihnya bukanlah kerja yang main-main, tetapi bidang yang perlu ditambah eh, ilmu, kesedaran dan um, pemahamannya. Ya. Dr. Siti mengembangkan pengalaman sebenarnya dari satu segi kita lihat. Dr. Siti mengembangkan pengalaman kehidupannya yang dipadukan dengan baik melalui pemerhatian terhadap persekitaran keluarga dan didorong oleh berbagai bahan bacaan terutama karya agung Melayu. Maknanya untuk orang-orang yang uh, untuk mengalirkan ilham uh, menulis kita mestilah uh, banyak pengetahuan tentang karya-karya agung Melayu ini. Sesungguhnya keberadaan individu yang memiliki bakat dan kesungguhan yang mendalam dan penuh cinta terhadap bidang kreatif dan kajian ilmiah yang diceburunya adalah sesuatu yang langka atau sesuatu yang sangat kurang. Maka pencinta sastra, budaya dan seni harus berbangga dengan ketokohan Dr. Sastrawan Negara Dr. Siti Zainal Ismail. Seorang insan yang dianugerahi Allah Subhanahu wa taala memiliki berbagai ilmu pusaratan kesenian dan budaya. Syabas dan terima kasih. Syabas dan Tanya, terima kasih diucapkan kepada yang berbahagia Dr. Rosna Baharudin. Kita berikan tepukan penghargaan untuk ucap utama sebentar tadi. Rakan akrab kepada sasawan negara, bonda kita, Dato' Dr. Siti Zainon Ismail. Seterusnya tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian. Dengan berakhirnya ucap tamat sebentar tadi maka tamat dalam majlis perasmian seminar pemikiran sastrawan negara Siti Zainun Ismail pada hari ini. Dan uh, selain uh, tepukan penghargaan uh, kepada yang berbahagia Dr. Rosna Baharudin, kita berikan juga tepukan penghargaan untuk Pengurusi Lembaga Pengelola Dewan Bahasa dan Pustaka Sasawan Negara Datuk Dr. Anwar Ridwan mewakili yang berhormat Menteri Pendidikan. Terima kasih juga diucapkan kepada Yang Berusaha Dr. Hazami Jahari, Ketua Pengarah DBP. Dan uh, Sebelum itu kepada tuan-tuan dan puan-puan dan budiman kami pun semua untuk bersama-sama berdiri sebagai tanda semangat kita kepada cinta kepada bahasa persuratan dan dalam seminar ini untuk kita bersama-sama menyanyikan lagu Bahasa Jiwa Bangsa. Dipersilakan semua dan insyaAllah selepas ini akan diadakan sesi rakaman gambar selepas ini.

Kita berikan tepukan penghargaan untuk semua yang hadir dalam majlis perasmian semina pemikiran Siti Zainun Ismail lah pada hari ini. Dan majlis pada akan diteruskan dengan sesi rakaman gambar kenang-kenangan. Dipersilakan jurugambar, gambar Radio Pembahasan dan Pustaka untuk kepentas bagi sesi rakaman gambar ini. Dan dipersilakan tuan-tuan dan puan-puan untuk uh, terus uh, maju ke hadapan. Uh, kita terus uh, maju ke hadapan untuk bersama-sama bagi sesi rakaman gambar ini. Dipersilakan uh, semua. Nampaknya bonda kita ketanda sebentar. Tapi sebelum tu tidak mengapa tuan-tuan dan puan-puan boleh terus ke hadapan untuk kita teruskan sesi rakaman gambar. Boleh rapatkan ya. Ayanda, bonda sasrawan negara hari ini hari ini yang hadir ya. Silakan bonda Datuk Dr. Zurina Hassan, Bapa Isa Said, silakan sasrawan negara Datuk Rahman Syahari, Encik K semua, Dr. Rosna, Dr. Misra semua silakan semua untuk turut bersama-sama bagi sesi rakaman gambar ini. Jangan lupa untuk kita ukirkan senyuman yang paling manis. Sesungguhnya hari ini majlis ilmu kita insya Allah bertambah berkatnya dengan senyuman seluruh tetamu yang hadir pada hari ini. Dipersilakan semua untuk terus maju ke hadapan. Silakan untuk kita teruskan sesi rakaman gambar. Tampaknya hari ini wakil-wakil persatuan juga ada dari Gapena ada ya, Pemuisi juga ada. Penas semua ada. Terima kasih diucapkan. Pemakalah-pemakalah para pelajar bersedia. Okey kan senyuman yang paling manis. Mohon kepada para pelajar untuk terus ke hadapan. Silakan semua. Jangan lupa untuk sasawan negara, Dato' Dr. Anwar Ridwan. Okey kan senyuman yang paling manis untuk semua. Dato Hazami, Bapak Isamak Said, senyum lebar-lebar sikit Bapak. Alhamdulillah. Hari ini kita bersama-sama dalam wacana ilmu. Gaya bebas, silakan semua. Kita masih ada lagi sesi rakaman gambar sebentar Puan Zaida. Baiklah kita ada sesi rakaman gambar sekali lagi bersama-sama dengan Bonda. Silakan Bonda. Tepukan untuk Bonda. Silakan Bonda. Silakan semua untuk ukirkan senyuman yang paling manis buat semua. Kita penuhkan ruangan hadapan dahulu silakan. nampaknya bapa isam semasa ini memberikan tanda bagus ya. Kita berikan tepukan penghargaan untuk semua yang hadir pada hari ini. Terima kasih diucapkan kepada yang berbahagia sasawa negara Dato Dr Anwar Ridwan kerana hadir menyempurnakan majlis pada hari ini dan dipersilakan tetamu kenamaan sasawa negara Dato Dr Anwar Ridwan, Dr Hazami Jahari, Bonda Siti Zainon, sasawan-sasawa negara Ayanda Bonda sasawan negara, pengarah cawangan wilayah dipersilakan Dr. Rosna, Dr. Misra, uh, Dr. Misra silakan semua. Dan uh, tuan-tuan dan puan-puan mohon untuk kekal di di sini ya untuk kita teruskan sesi seminar kita pada hari ini untuk sesi pertama selepas ini. Dialu-alukan kepada Cik Khay juga untuk menikmati jamuan silakan. Terima kasih juga diucapkan kepada para pelajar yang hadir pada hari ini. Dipersilakan sahabat negara Datuk Dr Zurina, Datuk Rahman Syahrin untuk menikmati jamuan yang disediakan. Dipersilakan. Dipersilakan untuk menikmati jamuan. Puan Mahaya juga dialu-alukan untuk turut menikmati jamuan. Silakan. Insya-Allah selepas ini kita akan teruskan sesi pembentangan. Hari ini juga menjadi hari yang sungguh istimewa buat kita semua ya dapat berkumpul dalam majlis ilmu ini. Baiklah terima kasih diucapkan kepada semua dan untuk sesi pembentangan satu kita akan persilakan pengerusi sesinya Cik Azimin Daud. Dipersilakan Cik Azimin. Baiklah kepada tuan-tuan dan puan-puan untuk sesi satu insyaAllah kita akan teruskan dengan pembentangan istimewa oleh tiga tokoh istimewa yang akan kita bawakan. Tapi sebelum itu majlis pada hari ini mempersilakan pengerusi sesinya Encik Azimin Daud untuk kepentas silakan dan seterusnya mempersilakan para pembentang atau pemakalah dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Um, sekarang uh, jam telah pun pukul 11.23 jadi kita akan mulakan uh, acara sesi seterusnya. Jadi dengan segala hormatnya saya mempersilakan ketiga-tiga pembentang untuk bersama-sama dengan saya di pentas. Dan um, kepada peserta, selepas ini kita boleh bergambar selepas ini lagi ya Kita terus saja kepada sesi yang pertama pagi ini Kita ada banyak masa lagi hari ini dan esok Terima kasih Datuk, silakan Datuk Datuk, Dr. Lim Suytin, sehat Datuk? Silakan Doktor Silakan Profesor Madya Dr. Kamaria Kamarudin dan juga yang berbagai profesor Madya Dr. Mawar Syafiee. Silakan. ada dekat sini saja uh, kalau doktor selesa nak atas sana pun boleh juga. Tapi Mas, sebab uh, boleh kot hmm. kita bincang tapi doktor dah menguasai kan. Ah, uh, kita bersantai Tapi sini. Terima kasih di sini. Oh, kan? masih saya duduk kat mana? hidup di sini. Ah, Dan, tidak. Pertama apa yang Thank

dekat dan... dekat tiga Dengan satu, tiga-tiga je ah uh, buat catatan tentang eh belakang dulu kena punya tajuk hari ini. Uh, lepas tu yang kedua baru kita fokus pada struktur. Mulanya tak kisah Saya Saya ah, Siapa Oh ada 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 sesawang ada cara ada pelajar. Yang depan ni majoriti tokoh buat bicara bicara yang pelajar di Jadi boleh takut? dapat boleh kan? Terima kasih saya nak bagitahu kepada orang orang yang ada Datuk Gosto dari pelajar-pelajar persekutuan Ya Baik, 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 baik. Boleh, boleh. Tapi nanti tak terganggu ke orang nak, kita orang duduk sini? Tak apa? Oh, okey. Boleh, boleh. Macam mana kita ni nak duduk sini? Terganggu orang nak tengok. Kalau dia di tepi ni kan, kalau dia tepi tu tak apa. Hmm. Baiklah uh, Saya akan mulakan ya. InsyaAllah kita akan Berhenti sekitar pukul 12.30 Jadi maksudnya lebih kurang uh, Seorang pemakalah Sekitar 30 minit saya akan cuba mengawal Waktunya kerana Selepas 12.30 tengah hari Saya akan buka untuk sesi soal jawab Baiklah uh, sebenarnya Saya sempat Uh, menunggu giliran ini, tadi sempat juga saya uh, menulis dua rakap pantun uh, apabila pertama uh, pertama saya nak menghargai kepada sasawan negara kita uh, Dato' Dr. Siti Zainon Ismail, jadi pantun ini sebenarnya saya bila pandang, saya panggil Bonda minta izin ya, saya panggil Bonda uh, Bonda salah seorang daripada tenaga pengajar kursus dan saya adalah anak muridnya dan saya sekarang sedang mencanai ilmu-ilmu yang dicurahkan kepada saya khususnya dalam dunia kepengarangan pantun. Terima kasih kepada Bonda Siti Zainal Ismail dan setiap kali saya berusana uh, Dato' Datuk akan melihat saya dan dia akan menegur Azmi kenapa butang baju tiga, kenapa butang baju empat Kan, kenapa pilih warna ini? Jadi kami berinteraksi dalam bentuk mengimarahkan unsur alam. Dan di situlah saya belajar tentang unsur alam dalam pantun. Terima kasih bonda. Jadi apabila saya melihat bonda ini, saya nak adakan dua rakap pantun. Yang pertama, daripada ilmu yang dicurahkan, kalau ketemu bulu bengkawan, rauplah sampai menjadi lidi. Gadang tamu setia kawan, di sini ada jasa dan budi. Ada lokan siput geliung mari didara, mari dirawa dalam belanga. Kendong bukan sebarang kendong, ilmu berciwa berjuta makna. Jadi hari ini kita akan bersama-sama dengan tiga orang pemakalah yang akan membentangkan beberapa buah tajuk. Yang pertama ialah yang berbahagia Datuk Dr. Lim Tin yang baru saja dianugerahi Datuk Daripada Kerajaan Persekutuan Berikan tepukan gemuruh kepada Datuk Datuk Dr. Lim Sui Tin uh, Jadi saya tidak adil untuk membacakan uh, Kerana di dalam buku ini Sudah pun ada latar belakang Jadi kita sama-sama baca Jadi saya nak menjimatkan masa Jadi tahniah Datuk kerana uh, Dianugerahi gelaran Datuk itu Dari Perdana Kerajaan Persekutuan Dan uh, kemudian disusuli Juga dengan uh, yang berbahagia Profesor Madya Doktor Kamariah Kamarudin Saya tak sempat menjadi anak muridnya ketika di UPM Saya anak murid pada Dr. Lin Sui Tim Masa itu Dan di sebelah saya ialah Profesor Mada Dr. Mawar Syafi'i Yang selalu menyantuni saya Bukan selalulah kadang-kadang kita berwhatsapp Kita bertanya eh, tentang ilmu itu Dan ini kita berkongsi ilmu terima kasih Dan saya amat bertuah kerana bersama-sama Dengan para ilmuwan kita pada hari ini Mari sama-sama kita akan, uh, bertepukan Gemuruh kepada uh, tokoh ilmuan kita pada hari ini. Baik. Untuk pusingan pertama saya akan kategorikan kepada tiga uh, tiga pusingan ya. Pusingan pertama saya ingin mengetahui ataupun anda juga ingin mengetahui tentang apakah yang dilihat kepada sasawan negara kita Datuk Dr. Sidnauni Ismail sehingga memilih karya ini sebagai pencetus dalam seminar pemikiran Datuk Dr. Siti Zainul Ismail. Itu yang pertama. Pusingan kedua, kita akan fokus kepada karya-karya yang dipilih untuk di dikaji dibentangkan dalam tempoh 30 minit ya. Dan selepas itu pusingan ketiga ada perkara-perkara yang boleh kita kongsikan nanti dan saya akan buka kepada sesi soal jawab. Baiklah, kita mulakan dengan pusingan yang pertama. Saya akan bertanya kepada Datuk Dr Lim Swee Tin dan kemudian bersahut dengan Dr Kamariah tanpa diundang ya kita terus saja dan juga Dr Mat War Um uh, kenapa pemilihan karya ini dipilih dan apakah yang terlihat pada sosok tubuh sasawan negara uh, Datuk Dr Siti Zanul Ismail ini sehingga kan kita memilih karya-karya ini untuk dikupas. Silakan uh, Datuk Dr. Silakan. Terima kasih saudara moderator diskusi pagi ini. Salam sejahtera, salam Malaysia Madani, sasrawan-sasrawan negara, pembentang-pembentang rakan pembentang saya berdua, tuan-tuan dan puan-puan, saudara-saudari yang dikasihi sekalian sesi saya ini dalam dua bahasa. Dalam dua ya, dua bahasa saudara moderator. Satu bahasa kebangsaan yang kedua bahasa Kelantan. <laughs> Lebih cerah. Uh, Tuan-tuan dan puan-puan sedang hadirin sekalian, saya sangat berbesar hati dan berbahagia apabila pegawai dari Dewan Bahasa dan Pustaka menghubungi saya, membincangkan dan uh, bertanya kemungkinan membentangkan kertas kerja pemikiran sasrawan negara Siti Zainud Ismail, saya terus mengiyakan tanpa banyak berfikir. Uh, saya panggil Kak Nun ni. <laughs> kanun ni ya. Tuan-tuan uh, dan puan-puan, saudara-saudari sekalian, saya mengenali karya beliau mendahului uh, orangnya, penyairnya, pengarangnya, sastrawan-sastrawannya. Pada tahun 70-an Dewan Sastra diterbitkan oleh Dewan Bahasa dan Pustaka bagi anda yang muda, masih muda. Yaitu pada Januari 1971. Ketika itulah saya mula mengenali banyak sastrawan Malaysia melalui majalah Dewan Sastra yang masih diterbitkan hingga ke hari ini. Saya penggemar dan pengumpul dewan sastra sekaligus membaca banyak karya sastrawan-sastrawan kita yang terkemuka antara yang lain ialah ketika itu sangat muda remaja sastra negara Siti Zainun Ismail. Saya menggemari, saya antara yang menggemari karya-karya beliau termasuk Zuzrina Hasan, dua nama yang tidak pernah lekang daripada pemenang hadiah karya sastra yang kemudiannya dikenali sebagai hadiah sastra perdana Malaysia. Saudara-saudari sekalian, saya mengenali beliau bukan sebagai seorang penyair sahaja ketika itu, tetapi mengagumi beliau sebagai seorang pelukis lulusan Astri Indonesia. Saya sangat mengaguminya, kebetulan saya juga penggemar seni lukis, tetapi tidak pernah mendapat didikan secara formal Beliau mendapat pendidikan yang formal dan termasuklah secara informal daripada Afendi, uh, pelukis terkemuka teragung di Indonesia Afendi itu ialah guru dan uh, mungkin abang serta bapa angkat kepada beliau. Jadi saudara-saudari, saya menemui antologi uh, kumpulan puisi Nyanyian Malam selepas itu dan saya mendapat tahu bahawa nyanyian malam ini digarap ketika ketika uh, sasterawan negara masih muda dan uh, ditunjukkan bagaimana saya mendapat cerita bagaimana ditunjukkan kepada sasrawan negara uh, Usman Awang arwah Usman Awang kemudian uh, diberi pandangan ada puisi yang ditukuk tambah sehingga muncul terbitan Dewan Bahasa pada tahun 76 nyanyian malam anda kena cari buku ni sangat indah dan sangat halus pengucapan dalam nyanyian malam, kumpulan nyanyian malam. Cuba dapatkan. Jadi tuan-tuan dan puan-puan saudara-saudari sekalian, saya menyukai kedua-duanya. Barangkali saya uh, bukan penggemar busana. <laughs> Sebab saya di Kelantan pakai kain pelekat dengan semotanya. <laughs> di Kelantan. dan uh, sasaran negara Siti Zainun juga saya dapat tahu menggauli setengah jam ni lamanya asyik ingatkan setengah jam jadi Siti Zainun juga menggauli kehidupan masyarakat di Kota Baru orang-orang di rumah rakit di Sungai Kelantan itu saya sangat teruja apabila saya juga mendekati masyarakat seperti itu pada tahun 2014 lebih kurang ataupun menjelang 2015 saya diminta oleh Yayasan Usman Awang untuk kemungkinan mengumpulkan satu karya, satu antologi ataupun satu koleksi karya saya bersama dengan Usman Awang pada tahun 2014. Jadi saya sangat teruja menggabungkan karya saya seorang pengarang kecil muda bersama dengan legenda Penyair bangsa kita yang besar, Usman Awang. Saya memikirkan satu konsep iaitu mencari saja Usman Awang. Kemudian mencari sajak saya yang mirip kepada sajak Usman Awang. Dalam arti kata apabila Usman Awang memperjuangkan buruh dan saya juga memperjuangkan nasib buruh. Saya padukan, saya duetkan sajak kedua-dua itu. Untuk dibaca bahawa satu ditulis oleh generasi lama Dan satu lagi ditulis oleh pengarang terkemudian daripada Usman Awang Jadi gabungan itu Setelah selesai ada 60 jumlahnya Saya tunjukkan ini kepada sastrawan negara Profesor Muhammad Haji Saleh Dan uh, sastrawan negara Muhammad Haji Saleh berbisik kepada saya Bagaimana mungkin Adakah kemungkinan jika kita membawa sama Siti Zainun Ismail ke dalam kumpulan ini? Kerana beliau melihat bahawa sajak-sajak Siti Zainun Ismail juga memperjuangkan kemanusiaan, sangat besar perjuangan. Suara Siti Zainun merayap di mana-mana tentang kemanusiaan ini. Lalu saya kata, mengapa tidak? Saya menghubungi Sastrawan Negara Siti Zainun Ismail, kami bercakap, kami berbincang dan akhirnya dengan bantuan beliau terhimpunlah 30 karya lagi hasil Siti Zainun Ismail, 30 saya dan 30 Osman Rawang kami gabungkan dalam sebuah antologi puisi. Saya mulanya panggil kumpulan puisi. Editor kata tak boleh, kena panggil kumpul uh, antologi juga. Dinamakan Gemersik Tiga. Jadi dalam kumpulan yang unik ini ada 30 saja Osman Awang. 30 karya saya dan 30 karya Siti Zainul Ismail. Dan disusun secara tertib Osman Awang, saya Siti Zainul. Osman Awang, saya Siti Zainul. Sehingga cukup 90 dan sejak itu saya terus membaca karya ini. Anda jika berpeluang dapatkan ini dari ITBM. Dapatkan ini dari ITBM sebelum kehabisan. Sebab, sebab. kempen-kempen sikit. sikit Sebelum kehabisan Jadi uh, saya sentiasa teruja membaca buku ini Dan uh, dengan yang demikian Saya menjadi lebih akrab Dengan apa yang diperkatakan oleh uh, penyairnya Pengarangnya Dan uh, saya memilih buku Gemersi 3 ini Untuk saya perkatakan Secara yang serba sederhananya Kepada tuan-tuan dan puan-puan Saudara-saudari Pada pagi yang berbahagia ini Sekian terima kasih Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam ukhuwah ya salam persaudaraan khususnya hadirin hadirat yang dikasihi ya anak-anak muda dari kampus Serdang ya kampus Bangi ataupun ya, untuk anak, anak muda tersebut. Alhamdulillah ya dengan izin Tuhan hari ini kita dapat berkumpul di dewan yang seberindah ini ya. Jadi kalau saudara Azmin tadi bertanya tentang bagaimana ya uh, saya memilih khususnya kajian ya tentang uh, susuk uh, Siti Zainun Ismail ya atau uh, saya ya lebih mesra menyantuni beliau dengan bonda ya kerana beliau merupakan adi guru saya. Sebab tu saya menyempurnakan ijazah Sarjana di kampus Bangi. Ya. Jadi untuk itu ya jika kalau bercakap tentang uh, City Design Ismail ini sudah pastilah ya uh, dua uh, baju atau busana yang selalu bermain di fikiran saya itu sebagai seorang pengarang kreatif dan juga sebagai seorang ahli akademia. Ini dua perkara ya yang perlu kita tahu ya. Jadi ini sudah pasti ya memberikan satu gambaran ya kepada anak muda khususnya yang berada di kampus ya uh, yang mengambil khusus ya saya di kampus sedang Mengambil kursus penlahiran, bakat kreatifnya. Jadi uh, sosok ini sangat istimewa sebenarnya. Ya. Jadi bertahun-tahun mengenali beliau, beliau bukan saja sebagai seorang guru, adik guru, uh, tapi lebih kepada uh, bagaimana uh, sosok ini ya, bonda ya, terlihat kasihnya ya. Sebab so, itu ya, saya memilih uh, novel The Lima Ranting Senja di sini saya bawa ya. Nanti uh, ada, ada slide saya lah ya, uh, secara lebih berinci nanti tapi kenapa saya memilih The Lima Ranting Senja kerana ini merupakan novel uh, ketiga beliau ya daripada uh, tiga buah novel ya atau kita kata novel terkini ya uh, dan kita dan uh, dalam dalam dunia ranah sastra tahu ya bahawa uh, Siti Zainul Ismail merupakan penyair ya, terkenal ya dan novelnya hanya ada tiga ya jadi uh, kerana bidang saya adalah kajian saya sejak dari ijazah pertama master sehinggalah ijazah kedoktoran falsafah saya mengkaji novel jadi itulah ya saya fikir ya novel ini sangat signifikan untuk saya kajilah ya alhamdulillah ya dan um, dan nanti ya saya kupas ya saudara Azimin dengan lebih lanjut ya dan kalau kalau bercakap tentang hasil karya Siti Zainal Ismail ni yang paling uh, Saya ingat ya, waktu saya mengenali uh, Kalau Dr. Lim kata tadi Dr. Lim, Datuk, Dr. Lim Siti mengatakan uh, dia kenal Karyanya dulu baru kenal tuannya Begitulah, saya juga begitu ya, saya kenal Uh, sajaknya perkasihan subuh. Itu yang paling saya ingat ya. Suatu saya uh, di pertama di Universiti Melaya, ya saya membaca sajak itu saya sangat gemarilah sajak itu ya. Sebab itulah yang membawa saya menjejaki beliau di kampus Bangi ya. Cari beliau di kampus Bangi sambung pengajian di sana ya kerana teruja dengan sajak itulah ya. Uh, perkasihan subuh ya sangat indah sajak itu ya. Jadi itu saja Saudara Azimin, kita serah pada Dr. Mawar. Terima kasih. Terima kasih. Uh, Puan Khairat Dr. Kamaria, saya lanjut. Allahumma salli ala salli'na Muhammad wa ala ala salli'na Muhammad fil awalin wal ahirin wa fil malai ala ala ila yu'mitin. Lanjutan daripada soalan saudara Azimin, uh, bagaimana saya melihat uh, Bunda Siti, ya saya anaknya seperti Dr. Kamaria juga, uh, seawal tahun-tahun 90-an ya Bunda, jadi anak murid yang benda selalu labelkan saya sebagai anak murid yang pemalu dan um, disebabkan keterbatasan masa mengapa saya memilih uh, tiga kumpulan cerpen ini Kampung Paya Kami Nyanyian Orang Laut dan Piazza di Sepanyol kerana ini tiga kumpulan cerpen yang diterbitkan sendiri oleh uh, Bunda Siti di bawah uh, galeri Melora. Jadi saya percaya apabila seseorang penulis menghasilkan menerbitkan karyanya sendiri, itu dari hati nuraninya. Tidak ada campur tangan editor, tidak ada penapisan yang kita temukan ialah keasliannya. Ya, jadi itu uh, saya fikir saya akan menemukan sesuatu daripada tiga buku ini. Uh, dan kedua saya fikir sebab uh, terbitan Galeri Melora ini jarang diperhatikan ya? uh, dan mudah-mudahan selepas ini, selepas dibedah karyanya bunda akan ada lagi banyak terbitan dari Galeri Melora. InsyaAllah. Terima kasih. Baik. Pusingan pertama dan pusingan kedua saya akan kembali kepada uh, Datuk Dr. Lim Suiting untuk meneruskan perbentangan dengan tajuk yang cukup istimewa pada kali ini. Tapi tadi kita pakai lima minit. Berbaki 25 minit saja ya. Okey. Saya cuba mengawal waktu yang uh, seadanya. Pemikiran Sarwacakat Siti Zainon Ismail dalam sajak-sajak antologi Gemara Setiga. Silakan Datuk. Jadi digo, ¿cómo Mengapa saya juga bagi yang muda lah. Baik, sekali lagi saudara pengacara majlis, saudara moderator, dua rakan dua rakan pembentang saya, sasrawan, sasrawan negara yang ada bersama kita tuan-tuan uh, uh, pembentang uh, sidang hadirin saudara-saudari yang dikasihi sekalian uh, saya tak tahu nak baca ke nak bentang ke nak deklamasi saya rasa tergabunglah eh, ketiga-tiga sekali uh, Siti Zainun Ismail merupakan pengarang wanita generasi pelapis selepas kemerdekaan selepas era kemerdekaan saya bentang 10 minit cukup ni 10 minit ya cukuplah Uh, sebelumnya kita sudah memiliki kita ada memiliki uh, pengarang seperti Rokiah Abu Bakar ini menghasilkan cerpen Adibah Amin novel uh, Seroja masih di kolam sangat sekali dan kumpulan, uh, dan cerpen-cerpennya Salmi Manja Salmi Manja ada bukunya bulan mana hari mana bulan mana uh, baru diterbitkan kembali semalam uh, lepas cetak saya dapati Uh, antara sastrawan lama kita Salmi Manja, Anis Sabirin, Amida, Arwah Amida, Hamidah Abdul Hamid, uh, Khadijah Hashim, Noraini Muhammad, Hafsah Hassan juga pernah menulis cerpen. Kemudian diikuti Salmah Mohsen, Zahra Nawawi, Fatimah Busu dan beberapa lagi pengarah wanita kita sebelum itu. Kemudian uh, Siti Zainun Ismail seterusnya saya menyebut sebagai pengarang saja lahir pada 1949 di Gombak Kuala Lumpur merupakan lulusan ijazah sarjana muda seni rupa dari Perguruan Tinggi Seni Rupa Indonesia ringkasnya ASRI ASRI Saudara-saudari ya ASRI Sarjana sastra dari Universiti Kebangsaan Malaysia diikuti ijazah Dr. Falsafah di Universiti Melaya. Meminati karya kesusasteraan sejak usia muda, mengenali rapat sastrawan terbilang legenda Indonesia W.S. Rendra dan juga sastrawan tersohor Mokhtar Lubis Kemudian bersama-sama rakan kumpulan anak alam Siti Zainun Ismail muncul antara pengarang era 60-an yang cukup prolifik dengan menghasilkan puisi, cerpen novel, esei kritikan, rencana kajian sastra dan tulisan-tulisan berkaitan dengan budaya Melayu pelukis pengembara saya selalu rujuk beliau sebagai pelukis pengembara saya suka kalau orang bertanya dan saya bercakap dalam majlis majlis saya selalu rujuk pelukis pengembara dan pengarang pengkaji busana ini tekun serta tajam pemerhatiannya saya mula menemukan karya Siti Zainun Ismail berjodoh romansa petani di gunung yang ditulis di Yogyakarta, Indonesia pada 8 Januari 1974, awal 70-an lagi. Kemudian diterbitkan dalam Dewan Sastra bulan Ogos 1974, terhimpun pula dalam tinta pena yang diterbitkan oleh Persatuan Penulis Nasional Malaysia Pena pada tahun 1981. Yang bernaunsakan kemanusiaan serta meninggalkan impak yang mendalam. Sekitar tahun 2015, terbit antologi Gemersik 3 oleh Institut Terjemahan dan buku Malaysia ITBM yang menghimpunkan sejumlah 90 karya sudah saya sebut sepintas lalu apabila diminta oleh saudara moderator tadi dan saya melihat karya-karya Siti Zainun Ismail dengan mengenepikan, mengesampingkan seketika karya saya dan sastrawan negara Osman Awang Menggunakan pendekatan sosiologi yang diasaskan oleh TEN Dan kemudian dikembang serta dilanjutkan oleh Alan Swinwood Menemukan pemikiran karya Siti Zainud Ismail dalam hubungannya dengan masyarakat Setempat serta juga ruang terbuka peradaban dan tamadun manusia di banyak tempat. Nanti akan saya huraikan. Pengarang menyelerakkan pautan pandangannya sejauh ke desa kecil dengan jual beli sapi. Sehingga ke lembah Nil dan peradaban barat yang sedang runtuh dalam karya ini ada. Ditemukan juga karya-karya seumpama sajak sasa, darah Ilocano di bawah payung itu. Sajak berjudul rumah H.A.M hak asasi manusia. Surat dari Soho, lagu Lidah Api dan Sajak Bunga Api Memali. Yang mengangkat tema kemanusiaan sejagat, kekuasaan yang rakus atau politik yang entah dendam keajaiban apakah, kata penyajak. Lalu, kata penyajak lagi, kata pengarang lagi, berkolam amokkan dan darah telah terpercik di Memali. Kesemua puisi yang disebut di atas tadi, jodoh-jodoh yang saya nyatakan, membariskan penuh laungan tangis manusia. Kekejaman, penindasan, termasuk peperangan di banyak tempat, pengarang menanggapi kasih bangsa yang utuh dalam sajak darah Ilocano apabila berkata, telah lahir di bawah debur kasih sambil mengepal kebanggaan bangsa yang utuh peri kekuasaan yang mencengkam pula terutama di negeri yang terjajah yang digambarkan pengarang dengan dengan raga besar diikatnya ranting bunga penuh terisi lihatlah sifat dan sikap penjajah mengolok-olokkan anak negeri begitu halus Kiasan yang dilakukan oleh pengarang. Pengarang membaca peristiwa ketamadun, ketamadunan barat yang katanya telah runtuh. Hapusnya keadilan dengan diksi atau ungkapan yang saya bariskan ini. Saya kutip, berdarah, berapi-api, terpencar amarah, janji tidak ditepati, khianat, mungkiri, terbakar, api merah berpinar, bersayap robek, sebagai reaksi kepada kerakusan mengganyang hak asasi manusia. Surat dari Soho, sebuah sajak yang lain mengupas peradaban yang kacau di barat. Memakai baju Krishna tetapi menghisap dada pergaulan yang liar dan entah ke mana peradaban serta ketamadunan yang sedang dilihat, ditatap, dipandang oleh penyajak. Surat dari Soho mengupas peradaban yang kacau katanya. Lidah, lagu lidah api pula tentang lidah api yang sudah tentunya dikaitkan dengan peperangan, kerakusan dan kekejaman dan tentang pejuang, pejuang yang tak pulang tentang anak-anak yang kehilangan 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 lorong sewaktu menaib ini saya juga sedang memerhati melihat dan meneliti kekejaman yang sedang berlaku di bumi Gaza akan tetapi kedukaan pengarang bukan hanya di dunia yang jauh berdekatan dengan beliau berdekatan dengannya berdekatan dengan pengarang dan penyair ini peristiwa memali di tanah air sendiri yang disifatkannya entahlah dari mana hunjaman sembilu. Demikian pertanyaan beliau yang menyayat jantung burung bola api meletus entah kenapa panasnya pertanyaan beliau. Pengarang sebenarnya sedang menangisi peristiwa. Pengarang perenung kehidupan. Pengarang yang berbagai-bagai pengalaman yang berbagai-bagai meletakkan dirinya seorang yang peka akan keadaan sekeliling. Ada peristiwa kecil dan besar setiapnya meninggalkan makna kepada masyarakat dan kehidupan. Sajak-sajak seperti bait senandung malam 30. Bait senandung malam 30 ape kelontong. Betul tu ejaan tu betul tu. Saya berkali-kali <laughs> menyemak sebab kelontong dengan kelentong tu salah satu ya. Sikit saja. Oh dengan I saja. Tapi ini apa kelontong. Nanti kita tanya sasrawan negara nanti. Dia anak kota ini. Sajak doaku mengait awan dan sajak kebenaran itu tiba. Berada dalam kelompok ini. Walaupun kebenaran itu tiba. Beraromakan ketuhanan. Dengan imej taufan. Gerombolan belalang. Kemudian sungai Nil. Dan Dewa Al-Uzza keingkaran umat, pencarian Musa, demikian manusia engkar diberikan cubaan pengarang melihat kelembah kebenaran pengarang yang perasa sebagai insan sedar menyedari arti kebebasan ketika merentitkan rasa kesal kecewanya dalam bait senandung malam 30 ingatan cantik dalam sajak apek kelontong dengan sedikit muatan nostalgia menghargai pengalaman serta kenangan zaman kecil menukar barangan lama dengan barangan baru serta ibu yang sedar dan cepat melarang Ani yang hampir wata Ani satu nama di situ yang hampir menukar barangan lama dengan anak patung yang cantik kata ibu yang sempat melarang Ani jangan kerana nanti itu akan berguna kepada kita melarutkan kesedaran perimahanya warisan dan tinggalan. ini kecil tetapi implikasinya besar. Kesedaran bangsa kita disebut di situ dengan pengalaman yang secubit seculit secubit itu. Kemudian secubit dengan secubit kenangan dengan abah dalam doa menggamit awan. Sebagai contoh, halus sekaligus menghiris kita. Serta sajak dia dan kota ini yang menyeluruhi ketajaman. Perhatian pengarang akan gerak bangsa yang sedang berkembang. Satu ufuk kesedaran yang besar serta meyakinkan dalam dalam sajak ini. Pengarang tidak terkecuali merakam dirinya. Dengan doa dari kamar ibu, dan satu sajak yang manis bagi saya opera Cina. Sedikit sketsa di sana sini dalam keluarga, manusia, masyarakat di sekelilingnya dihubungkan dengan kenangan kasih ibu, penghayatan kepada budaya sangat mengharumkan apresiasi kita sedap baca sajak ni. Sajak opera Cina satu uh, sketsa kecil mengandungi peralihan sikap dan pandangan Dua generasi yang melihat budaya dari sudut pandangan yang berbeza. Ibu dan bapa Melayu melarang anak-anak menyaksikan persembahan opera Cina. Sementara Siti yang kecil melihatnya dari kacamata yang berlainan, ia hanyalah kesenian lalu sembunyi-sembunyi menyaksikan latihan pada ketika Siti sedang mengaji bersama nenek, kedua-dua baik saja opera Cina dan sebelum itu, saya sebutkan tadi Apek Kelontong, latar masyarakat pelbagai kaum. Mungkin di Gombak tu kukuh dalam tautan perpaduan juga. Saya suka yang ini. Kemudian perihal manusia kecil, serba ketinggalan. Di sudut-sudut pendalaman akan tetapi berbahagia sebaris cantik. Terbaris cantik dalam sajak seperti pondok-pondok garam senja pondok-pondok garam senja, tukang besi di bengkel kereta api, ulit surat daun satu, tusukan dan giur pasar sapi. Pengalaman yang mendewasakan kesan dari negeri jauh di sisi keluarga membaurkan rasa kasih atas paksi kemanusiaan menjadi landscape pemikiran pengarang dalam melihat manusia kecil. Sajak Gior Pasar Sapi itu ditulis dalam tahun 1970. Saya kesan ditulis dalam tahun 1970. Pengarang menggambarkan mereka sebagai wajah renta. Itu itu bahasa pengarang itu. Wajah renta atau burung-burung hitam yang dilihat berkali-kali pengarang menggunakan diksi duka kehidupan. Buruh kasar Sebagai satu realiti sosial manusia mengejari kehidupan. Tukang besi di bengkel kereta api yang mengingatkan saya puisi yang berjodoh remansa petani di gunung yang dihasilkan pada tahun 1974, uh, Gior Pasar Sapi lebih lama 1970. Kehidupan para buruh kemudian nelayan dalam ulet surat daun satu yang harus bertarung demi memaknakan kehidupan, kata pengarang, rezeki keluarga di pundakmu. Saya guna ungkapan itu sebagai kata kunci dalam analisis ini. Kemudian, giur pasar sapi yang dikarang di Indonesia itu, sekali lagi pengarang mengagrapi manusia kecil dengan mata kemanusiaannya yang jernih apabila bertanya. Pengarang bertanya, sempurnakah makan anak penternak sapi ketika orang sedang enak melayani sapi dalam hidangan yang mewah menghubungkan jurang darjat pengarang bertanya seperti kau juga kita hanya teridu aroma di meja makan tak terjamah oleh keupayaan keupayaan uh, pendapatan dan uh, status sosial Petikan ini jelas menunjukkan nilai yang membaluti kemanusiaan pengarang yang sekaligus mengingatkan kita kepada puisi 101 sembilu. Ini satu sebuah puisi panjang ini. Sangat menarik. Saya deklamasikannya berkali-kali untuk mendapatkan maknanya. Sedap, rentaknya. Begitu menarik ketika dideklamasikan. 101 sembilu, sebuah puisi panjang yang memberikan ketidakseimbangan dalam pembangunan. Pengarang melihat ketidakadilan yang wujud di merata-rata. Hatta dalam soal membina prasarana serta meratakan kemakmuran yang seharusnya dikecapi setiap rakyat jelata. Petani dan nelayan masih menjadi objek atau imej yang sangat kerap digunakan. Bahkan dalam 101 sembilu, kelompok ini kekal miskin. Sekaligus terpinggir dalam dari banyak gerak pembangunan negara orang kota para pembesar pemimpin ditunjukkan mewah antara lain sedang menikmati tenaga nelayan dan petani sedangkan nelayan dan petani kekal dalam kemiskinan mereka pengarang mengajak kita mengambil iktibar dari dan peringatan dari sejarah juga ha, tidak dilupakan sejarah dan banyak kali dalam 30 karya itu disebut sejarah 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 Melalui sajak tongkat sejarah, banyak yang mesti dipelajari kata pengarang. Subjek sejarah digunakan berkali-kali oleh pengarang. Demikian dalam sajak selepas hujan menatap sahabatku, dalam sajak puisi fakir kepada fikir, tentang kecintaannya kepada warisan, bangsa dan tanah air juga budi Melayu. Katanya, tamsil dan firasat adalah hikmah bukan sekadar bidalan dan ibarat bukan hanya silat atau dan petua keris anugerah amanah warisan bangsa dan agama tentang kepribadian serta jati diri Melayu ini tebal dalam beberapa karya pengarang tidak terkecuali pandangan dan perjuangan kebahasaannya ini dalam sajak yang berjodol bahasa bumi air ini tak henti-hentinya, pengarang memunculkan diksi sejarah dan dalam sajak akar khazanah alam. Juga pengarang menggariskan subjek mempertahankan maruah. Keseluruhannya, puisi-puisi karya Siti Zainun Ismail syarat pemikiran kemanusiaan dan sangat menakjubkan. Seluruh 30 karyanya tebal dengan lorekan jiwa pengarang yang meneliti, menghayati kehidupan dan pengalaman menghubungkannya dengan masyarakat sekeliling menilai dan menghargai keluar jauh mengagrafi peradaban serta tamadun dengan segala ragam pulang menginsafi nasib bangsa dan tanah air juga dan menyatakan diri di pentas dunia khususnya melihat peradaban yang sakit dengan penuh sedar akibat peperangan sambil menyatakan simpati serta menunjukkan empati yang mendalam saya idealisme Siti Zainul Ismail melebar jauh, merentasi sempadan, mensarwa jagatkan pemikirannya. Izinkan saya memetik satu gerangkap yang cantik. Kalau tersalah sebut, maafkan saya. Katakan dengan jelas, wahai fakir yang mengheret fikir. Di halaman mana tersembunyi kasih ibunda dengan azimat dan zikir. Jejak di sejarah Kukutip tasbihmu menuju ke rumah berkah insyaallah. Sasarawan negara Siti Zahni Ismail. Terima kasih. Terima kasih Dato' Dr. tepat 10 minit. <laughs> Baik, teruskan uh, untuk pembentangan yang kedua, Profesor Madya Dr. Kamariah Kamarudin dengan uh, pembentangannya yang cukup indah ilham kembara menurut perspektif Islam dalam novel The Lima Ranting Senja karya Siti Zainon Ismail. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Kita bertemu lagi ya. Jadi saya langsung pergi ya kepada uh, tajuk kajian saya iaitu uh, ilham kembara uh, menurut perspektif Islam dalam novel The Lima Ranting Senja karya Siti Zainul Ismail atau SZI hai ya. Jadi uh, untuk mukadimahnya a uh, bagaimana saya menggandingkan ya perkataan ilham itu dan kembara ya ba uh, kita melihat bahawa seorang pengarang kreatif ini ya kalau kita lihat di sini ya menunjukkan bagaimana ya keupayaan pengarang itu sendiri ya sebagai seorang pengarang mempunyai ilham ya daya cetusan idea itu dan dibaluti dengan bagaimana proses kembaranya ya uh, perjalanan untuk dikongsi dengan pembaca yang kita tahu ya bahawa SZI ini merupakan seorang pengarang yang banyak mengembara. Ya. Justru itu ya, bauran perasaan melalui hasil karya bercorak kembara menawarkan pengalaman baru kepada pembaca. Saya sendiri dah sebagai seorang pengkaji. ya, Pengalaman berkisah sama ada tentang latar yang dikisahkan atau budaya yang dibangunkan dapat membuahkan fikiran baru kepada khalayak pembaca. Anak-anak ya, muda yang baru mengenali dan belilah ini ya. Okey, seterusnya so, ya. Yeah. Uh, bagaimana perkataan kembara itu sendiri ya dalam uh, Islam ya banyak yang diungkap dalam Al-Quran, dalam kitab Allah, dalam kalam Allah ya. Saya petik satu surah surah An-Naml ya. Uh, dalam Quran surah yang ke-27 ya ayat, ayat 69 saya baca di mana katakanlah wahai Muhammad Mengembaralah kamu di muka bumi. Kemudian perhatikanlah bagaimana akibat buruk yang menimpa orang-orang yang mendustakan rasul-rasul itu ya ini surah ya. banyak lagi surah ya saya takkan baca surah dalam kertas kerja memang ada surah al-hajj surah banyak surah lagi seterusnya dan uh, perkataan kembara ini sendiri ya, saya kaitkan dengan bagaimana ya uh, tadi ya mempunyai petalian dengan safar ya kembara rehlah safar ya yang bermaksud menampakkan ya, terbe menyinari menghilangkan perkara atau mensahkan dan berpergian ya kita berpergi ya kalau dari sini juga uh, musafir rehlah ya kembara ini ya dan kita ambil pandangan al jurjani ya mengatakan bahawa sebuah gerakan yang dilakukan selama dan perjalanan menempuh satu jarak ya jadi surah itu banyak surah ya dipamer di sini banyak surah al-Quran ya seterusnya kita terus pergi kepada novel inilah ya yang dipaparkan uh, terbitan utusan publication and distributor Sandian Berhad ya tahun 2009 novel ni ya hampir 15 tahun lah novel ini berada di pasaran sebenarnya ya. Dan um, saya fikir uh, mungkin Dewan Bahasa terbit kembali mungkinlah ya sebab utusan uh, juga sudah barangkali ya tidak menerbitkan novel ini ya. Baik, uh, justru itu ya saya pecahkan kajian ini kepada tiga iaitu uh, Hablum minallah, Hablum minannas dan Hablum minalam ya. Jadi kita pergi dulu kepada Hablum minallah ya. Uh, jadi dalam novel ni terlihat bagaimana watak utamanya iaitu bernama Sofina nama Sofina watak utamanya wanita eh, seperti juga pengarangnya sendirilah seorang wanita di situ ya uh, Sofina memiliki ciri-ciri wanita muslimah yang digariskan dalam Al-Quran ya wanita yang kental, cekal, sabar, syukur ini semua yang digariskan dalam Al-Quran ya bagaimana seorang muslim itu ya harus pasakkan kita tahu juga Imam Ghazali juga menyatakan bahawa Uh, dua uh, pasang sayap ya, yang selalu harus ada dalam diri seorang Muslim Itu sabar dan syukur ya, Maka dalam konteks ini sudah pastilah ya, Watak yang dibangunkan dalam uh, novel ini ya, Sofina menjunjung agama Islam dalam pelbagai situasi Memperlihatkan keupayaan pengarangnya Memahami hukum hakam agama Untuk dituangkan dalam dunia kreativitinya jadi maklum ya sebab uh, pengarang uh, pengkaji ya banyak mengkaji banyak mengembara maka dituangkan dalam karyanya ini ya baik jadi uh, perjalanan sofina daripada satu lokasi kepada satu dis disinasi ya mengembara ya seperti juga pengarangnya sendiri banyak mengembara maka dalam novel ini ya Uh, dipaparkan ya bagaimana kembara itu ya dapat menggapai misi kemanusiaan. Jadi uh, kalau hari ini isu semasa ini, uh, kita Palestin ya uh, misi kemanusiaan itu ya barangkali anak-anak muda ya uh, pahatkan pasakkan dalam jiwa ya peri pentingnya ya hubungan uh, kemanusiaan itu dan ia ya tunjangnya itu hablum minallah taat kepada uh, sebagai seorang muslim muslimah ya taat kepada perintah Allah ya Baik uh, jadi uh, novel ini meneroka selok belok kehidupan ya kalau kita baca watak ini watak Sofina ini sangat menginsafkan kitalah eh sebagai seorang khalifah di muka bumi ini uh, apa lah yang kita ada sebenarnya ya jadi uh, ini yang kita dapat mengambil iktibar daripada watak Sofina ini khususnya saya pergi kepada yang kedua ya iaitu hablum minannas hubungan manusia dengan manusia ya jadi um, kalau tadi kita melihat sosok Sofina itu sebagai seorang muslimah jelas ya. Dia taat pada perintah Tuhan ya, mengamalkan perkara-perkara yang amal makruf nahi mungkar ya. Maka dalam ini kita melihat hubungannya dengan manusia. Ya, tidak sempurna sebagai seorang Muslim. Kalau dengan Tuhan, bagus. Tapi dengan manusia tak bagus. Jadi dalam konteks ini, Sofina ya, bukan hanya dengan Tuhannya. Tetapi juga dengan manusianya. Jadi uh, dalam novel ini terlihat watak Sofina, Abi Reda, Doraman, Akran. Banyaklah watak-watak. Ya, watak sampingan, ya, watak utama, ya, Lolani, Datin Mariani. Ya. Terjalin dalam sesuatu yang sangat muhibah yang baca dalam ini, ya. Dan yang paling penting kasih sayang ya. Oh wah itu terjalin ya. Berteraskan ajaran agama ya. Jadi di situ lihat bagaimana kerjasama, saling hormat menghormati, belas rasa simpati, bertolak ansur ya dan memahami antara satu sama lain ya. Dirakam pengarang ya menerusi ilham kembaranya itu ya. Jadi jalinan persahabatan dan persaudaraan dalam kalangan watak dibangunkan melangkau sempadan negara, bangsa, hatta agama dalam konteks memacu misi kemanusiaan. Ya, jadi ini Islam yang suruh, eh chumul. Baik satu kan? Jadi uh, sebab itulah ya, uh, wala apa pun kekangan rentangan kita menuju misi kemanusiaan itu ya, tetapi Sofina tetap cekal mengharuminya. Ya, baik, seterusnya uh, kita selesai langsung pergi kepada bagaimana hubungan. Allah Subhanahu Wa Taala dalam Al Quran. Ya? Ilham kembara menguguskan perjalanan mengajak pembaca saya dan anda semua ya? meyakini kehidupan pada hakikatnya sebuah liku perjalanan yang menguji kesabaran dan kebenaran. Sejajar dengan surah Al-Ash ayat 1 hingga 3 yang selalu saya ulang dalam kelas ya, iaitu berpegang dengan kesabaran dan berpesan besar dengan kebenaran. Dua kata kunci ini. Ya? Pengarang menjelaskan konsepsi perjalanan kepada haji, perjalanan mencari ilmu, ya, dan perjalanan takakur, ya, perjalanan tak tadabur dan perjalanan mencari rezeki yang menjulang dan menjunjung Islam sebagai agama yang syumul. Ya? Jadi Mohon ya, dapatkan novel ini seterusnya yang terakhir dan saya sejajarkan ini, saya petik ya ungkapan Imam Syafi'i mengatakan bahawa hubungan kembara rehlah safar sebagai jambatan ilham pengarang ya dengan khalayak pembacanya. Ya, menurut Imam Syafi'i, ya, saya petiknya, berkelanilah dari kampung halaman dalam mencari ketinggian. Bersafarlah kerana di dalam safar terdapat lima faedah anak muda ya uh, menghilangkan kegelisahan ya yang gelisah gelisah tu yang risah, ya risa gundah gulana ya memperoleh penghasilan banyak hasil terdapat daripada proses kembara ya mendapat ilmu sudah pasti banyak ilmu yang kita dapat ya adab. Itu yang paling penting. Adab hari ini ya, anak muda. Adab yang perlu kita pasakkan dalam diri. Dan teman yang baik. Ini juga sangat penting ya. Kita memperoleh teman yang baik. Ya. Kajian ini sesungguhnya menggariskan panduan dan pedoman untuk membaca supaya mengasuh kepribadian mulia dan mengasihi hubungan manusia dengan Allah Subhanahu Wa Taala, hubungan manusia dengan manusia dan hubungan manusia dengan alam ini ya ketiga-tiga jenis hubungan ini membawa khalayak pembaca kepada tingkat kefahaman iman dan takwa yang menjurus kepada al-haq ya yang benar uh, yang um, hak ya dan al-haq yang baik ya benar kebenaran kebaikan dan al-jamal keindahan dalam relung kehidupan ini ya jadi kehidupan ini sarat dengan ujian cabaran ya kekangan ya, namun ya, sesekali kita tidak harus mengalah dengan apa saja cabaran yang mendatangi. Jadi saya petik ya, uh, yang di penutup itulah ya saya baca ya ini sangat indah juga ya kerana kita tahu pengarang seorang uh, penyajak sudah pastilah dalam novel ini Sarat dengan sajak-sajaknya juga ya. Jadi saya baca ya hingga senja menunggu detikmu ya mu itu kembali kepada Tuhan ya bawalah aku ke sana ke rumah cinta delima ranting senja kau aku menyatu sukma amin terima kasih terima kasih kepada profesor madya doktor Kamariah Kamarudin saya tengok jam saya pun tetap uh, tepat 10 minit Alhamdulillah. Dan selepas ni Dr. Muhammad Syafi'i, silakan Profesor Madia. Kita bagi 20 minit. Silakan. Terima kasih uh, Surah Azimin. Saya lanjut terus. Uh, bertemu sekali lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, ini jodoh yang dipersetujui uh, antara Bu Setia dan saya. Sastra pelancongan dalam himpunan Cerpin Galeri Melora. Sizanun Ismail. Lanjut. Baik, uh, seperti yang kita kenali uh, siang ini dan uh, diperkukuhkan uh, kenyataan ini oleh Datuk Lim Tin tentang uh, sifat kembara yang ada pada Bunda Siti. Izinkan saya uh, memanggil Bunda Siti. Uh, pengembaraan beliau dalam uh, daerah atau ranah yang saya peragakan di sini sebagai sarjana, sebagai sastrawan, sebagai budayawan yang banyak mengembara kerana apa bermula dengan latar pribadinya ya uh, dari ranah Melayu berentas ke Minang ke Jawa dan saya baru tahu ke Banjar juga ya kemudian tuntutan pendidikan beliau sampai ke Asri dari tanah semenanjung dan akhirnya apabila terlibat sebagai akademia munasi uh, Siti banyak ke pelbagai pelosok dunia Uh, ...aneka uh, negara ya, uh, yang dilawatinya menerusi baca puisi, pameran lukisan, uh, persidangan dan sebagainya. Jadi saya melihat uh, ragam penggambaran ini banyak tertumpah dalam karya yang dihasilkan termasuk uh, tiga kumpulan cerpen yang saya akan berkatakan ini. Dan saya menggunakan kerangka uh, sastra pelancongan. Ini uh, saya pinjam dari uh, sahabat saya, sahabat baru saya, Profesor Silvia Contero dari uh, Universiti Algarve di Lisbon. Beliau mengajukan tentang konsep sastra pelancongan ini yang kalau saya boleh permudahkan ia melibatkan tentang uh, struktur kesasraan ya apabila uh, latar, watak berbaur dengan uh, destinasi geografi ya rentas eh uh, sempadan geografi ini dan yang paling penting ada kaitan dengan biografi pengarang dan ini kita akan lihat rentetan hubungan ini tautan ini yang uh, saya perkatakan dalam tiga kumpulan cerpen ini. Dan yang paling penting dalam sastra pelancongan ialah uh, ia mengajak pembaca mendatangi lokaliti. Saya apabila membaca ketiga-tiga kumpulan ini saudara saya mahu sekali ke Roma misalnya yang belum pernah saya singgah ya um, dan Akhirnya ia bukan hanya mendatangkan kegairahan saya untuk ke tempat itu tetapi dilanjutkan dengan pembacaan seterusnya. Jadi ini saya fikir satu penawaran yang ada pada sastra pelancongan. Lanjut. Dan ini kampung paya kami, ah bukunya nipis tapi isinya sangat tebal dan memakan masa untuk membacanya sebenarnya. Uh, saya mengambil satu saja cerpin untuk uh, dana ruang keterbatasan uh, ini uh, sangat terhad ya masanya Surah zimin dalam uh, kampung paya kami ada sebuah cerpin jurai palma dan jurai palma ini menghadirkan satu watak uh, sumi watak pelukis yang ke Australia dan masuk Suki satu di Melbourne dan waktu di, uh, di taman ini, uh, Sumi bertemu dengan seorang lelaki Portugis, uh, Enrique, yeah, dan ada dialog, perbincangan tentang bagaimana penaklukan Portugis di Melaka. Jadi ada semacam nostalgia gitu. Uh, dan waktu itu latarnya hujan saudara. Jadi mereka perlukan tempat berlindung, maka mereka ke, lanjut, uh, beberapa tempat ini ke Temple of the Winds, ya. Yeah. Jadi uh, sepanjang perjalanan Sumi di Australia itu, dia ke Box Hill, ke St Kilda, dan akhirnya mereka berdua singgah di, lanjut, sebuah Kubah. Uh, Bonde City menamakannya sebagai Kubah Angin, ya, yeah, Temple of the Winds di Botanic Garden Melbourne. Jadi di sini, watak, dua watak ini ber, berteduh, dan saya sebagai pembaca, saya ingin sekali Turut batal dua di sini. Bunda Siti, saya ingin melihat tiangnya, melihat bumbungnya, bagaimana Sumi dan Erikis bercakap, ya, berdialog tentang penaklukan Portugis di Melaka. Jadi saya fikir ini antara tarikan yang sebenarnya uh, Bunda Siti menghirit saya masuk dan akhirnya saya bertanya mengapa latar ini yang di diperagakan, ya, ditumpukan. Mengapa Temple of the Winds? Jadi saya lanjutkan uh, cerpen ini dengan pembacaan seterusnya yang lebih dalam bahawa kubah ini dibina sempena mengenang seorang wakil gubernur Melbourne yang bernama Charles Joseph Latrobe. Nama Latrobe ini sebenarnya sangat akrab dengan saya. Kenapa? Sebab saya hampir melanjutkan pengajian PhD saya di Latrobe University uh, di bawah penyeliaan Pak Harry Harry uh, Evling yang sekarang merupakan Profesor Ajang ya di uh, Latrobe University. Jadi saya meneruskan pembacaan. Akhirnya saya mengenali Charles Joseph Latrobe yang merupakan seorang pemimpin yang sangat mencintai sastra, pendidikan, hal kebudayaan. Malah beliau menghasilkan buku-buku travelogue, log kembara. Jadi luar biasa saudara, seorang pemimpin yang turut menulis yang kita perlukan di Malaysia juga para pemimpin bukan hanya membaca tapi menghasilkan karya, menghasilkan buku. Jadi ini yang saya dapat daripada cerpen ini, lanjutan, pautan, bacaan seterusnya. Bukan hanya terhenti dalam jurai palma tetapi ada bacaan lanjut. Yang ini selalu saya maklumkan kepada para pelajar, ada budaya pautan ini. Bukan memaut tapi pautan, hyperlink bacaan-bacaan saudara. Daripada sebuah buku kecil ini tapi Luar biasa sekali. Ia lanjut kepada daerah pembacaan lain, ya, merentas geografi, merentas bidang, sebagainya. Dan fenomena ini, perjalanan sumi dan percakapan uh, bersama Ericus ini uh, dalam konteks sastra pelancongan, saya menemukan satu teori dinamakan oleh Charles Baudelaire sebagai uh, teori of drift, ya, hanyutan. City membawa kita hanyut ke dalam pembacaan. Seterusnya, selanjutnya ya, uh, Tidak hanya terhenti di situ Dan uh, Saya sebagai pembaca juga Hanyut yeah. Bukan hanyut, hayal lah Tapi maknanya terus membaca Karya daripada Berdiri di Temple of the Winds Lanjut terus pembacaan itu uh, Terusnya Terima kasih yang membantu saya Ya, Ini kedua uh, Kumpulan cerpen uh, Bunda Siti, Nyanyian Orang Laut Juga ada fenomena Drifting tadi Perkataan ya. Perancis yang digunakan oleh Baudelaire Ialah Derive uh, ya. Maknanya Bacaan-bacaan uh, yang, yang kita temukan Lebih lumayan ya. lebih, lebih nikmat uh, Bukan setakat membaca cerpin Tetapi membaca geografi Membaca sejarah Dalam Nyanyi Orang Laut Muda uh, Siti membawa kita ke Pulau Penyengat uh, Di Riau Dan kita bertemu dengan watak-watak seperti Arifi dan Margi yang sangat menyenangi teks-teks sejarah Kepulauan Riau. Jadi semacam ada saya kaitkan dengan kerangka sastra pelancongan ada awakening Ya kita disedarkan, kita dikejutkan tentang hal ehwal sejarah melalui bahan sastra. Jadi ini saya fikir kekuasaan penaklukan sastra terhadap pembacanya dia menawarkan daerah yang sangat luas memperkayakan kita sebagai halayaknya jadi ada proses kesedaran itu awakening itu saya cuba jimatkan masa ini sor Azimin dengan apa merujuk slide saja ya saya tak baca kertas saya jadi ini beberapa tempat di kepulauan riau yang di dibawa kita singgah ya sampai ke raja ali haji dan akhirnya saya fikir kita bukan hanya membaca biografi Raja Ali Haji tapi kita membaca hal-hal yang batinia, yang sangat rohani yang melunakkan kita saat membaca karya seperti Nyanyian Orang Laut ini. Dan uh, kumpulan ketiga yang saya tumpukan ialah uh, Piazza di Sepanyol dan kita dibawa berlayar jauh ke Italia, Bundesliga kita bertemu dengan kisah percintaan lama Nick dan Azalia. <laughs> Indah sekali ya membaca kisah cinta ni. <laughs> uh, dan ini latar yang ditumpukan ya, latar piazza di Sepanyol, tangga seni baruk ini yang difokuskan si Zainun, tempat pertemuan uh, Nick dan Azalia. Dan saudara bayangkan saat kita membaca ini, kita ingin sekali berada di tangga yang sama. Ya, uh, melihat gondola yang uh, Mengalir terus, terusan uh, Venezia misalnya Ini sangat memikat ya. uh, Jadi kalau pada pelajar di sini yang Dapat tiket murah, ya, Asia dan sebagainya, ayuh kita ke Roma <laughs> uh, Dan sebentar, uh, uh, dan saya tunjukkan sebelum itu statistik uh, Statistik uh, Roma uh, Di Italia ini merupakan antara tumpuan pelancong dunia saya fikir sebelum Covid belanda um, menjadi wabah uh, sekitar 10 juta ya pelancong datang ke rumah. Jadi dalam cerpen ini uh, lanjut saya tampilkan peta yang dijalani uh, oleh watak Nick dan Azalea dari uh, Piazza San Marco terus ke uh, apa terus uh, Canal uh, Grand Canal Uh, terusan utama, kemudian sampai ke Markato di Rialto. Ini tempat Nick, uh, sorry, Azalia membelikan makan siang. Benda yang saya ingat. Uh, jadi saya pun fikir kalau saya sampai ke Rialto, saya ingin menjejaki di mana ya Azalia berdiri dan menyerahkan makan siang itu. Uh, dan ini ke, ke nikmatnya membaca sastra uh, melalui kan, kerangka sastra penjelmaan. Dan ini uh, lakaran yang ditunjukkan uh, Siti Zainon dalam buku ini, Yaza ya Zaris menyayang, yang kita dapat perhatikan gondola, uh, jambatan uh, Rialto, ya dengan pemandangan uh, dan perjalanan ini dalam kerangka uh, sastra pelancongan kita semua dianggap sebagai flanur sebagai pengembara, ya dan Jejak-jejak ini atau literary path ini sebenarnya Bukan hanya Ya ini rumusan saya cepat betul dah ya. kan Okey okay, tak apa tak apa terus uh, kita ke slide terakhir uh, Rumusan ini sebenarnya yang saya katakan tadi uh, Pengarang uh, Bunda Siti sebagai Flanus Ataupun pengembara wanita Dan juga ada kaitan saya Hubungkan dengan dirinya sebagai seorang psychogeographer. Ya, ada dampak emosi yang bukan sahaja berjalan secara fisik tetapi ada kesan yang lebih dalam, ya, yang lebih batinnya. Dan nah, ini makna yang kita hendak cari dalam sastra sebenarnya. Uh, seterusnya saya rumuskan tentang pemeliharaan tempat-tempat atau lokaliti pelancongan ini harus di, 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 dijaga. Ya, seperti di Malaysia juga, dalam uh, kampung paya kami, sebegini yang sama kampung bandar dalam itu harus sangat dipelihara ya terletak di ibu kota jantung uh, ibu kota Kuala Lumpur itu harus menjadikan contoh seperti uh, piazza di Sepanyol ataupun makam raja halia haji harus selalu dipelihara oleh pihak-pihak yang berkenaan misalnya Kementerian Pelancongan dan sebagainya kemudian uh, ya saya berulang kali mengatakan bahawa sebagai penziarah, sastra pelancongan kita tidak hanya sampai ke lokaliti tempat itu destinasi itu tetapi kita melanjutkan lagi dengan pembacaan uh, yang lebih dalam dan akhirnya Sir Azimin dan sahabat pembentang Prof. Dr. Kamaria dan Datuk Lim saya fikir dalam memperkatakan sastra sebagai uh, bahan yang boleh kita manfaatkan ya uh, dalam sektor pelancongan yang paling penting bukan kita mempertimbangkan soal pendapatan atau laba uh, ini dari segi ekonomi saya fikir penting, sangat diutamakan uh, khususnya musim inflasi begini, tetapi yang paling bermakna ialah kesedaran tadi yang saya sebutkan, yang lebih batinia itu, apa yang tak disampaikan oleh pengarang ya uh, akhirnya bukan manfaat keuntungan yang fisik dari segi uh, pendapatan numerical tapi dari segi pengisian uh, kepada jiwa kita Itu yang saya fikir saya dapat daripada bacaan uh, ketiga-tiga kumpulan uh, cerpen Bunda Siti ini dan saya sangat berterima kasih mudah-mudahan uh, Ada lagi karya dari Galeri Malora Bunda Siti dapat dihasilkan uh, Berdasarkan pengalaman pengembaraan Siti Zainul Ismail. Terima kasih atas perhatiannya. Saya berhenti dulu. Assalamualaikum warahmatullahi Terima kasih kepada Profesor Madia Dr. Mawar Syafi'i. Baik, saya sebenarnya saya rasa saya berjaya mengawal waktu untuk ketiga-tiga pemakalah kerana saya jangka kita, kita selesai sekitar 12.45 tapi kita selesai pukul 12.38. Jadi kita ambil ruang yang sedia ada untuk buat sedikit kesimpulan ya. Mungkin ada kata-kata daripada ketiga-tiga orang pemakalah ini kerana apabila kita melihat sosok tubuh uh, sasawan negara Datuk Dr Siti Siti Ismail ini dalam pemikiran saya sebagai seorang um, anak muda ya, pertama pemikiran kognitifnya. Daripada pemikiran kognitif bergerak kepada uh, teori studi, uh, studi budaya, lagi pragmatik bahasa dan apabila saya ber, berdamping ataupun bersahabat dengan bonda saya dapat satu lagi iaitu tentang pragmatik inquisitif. iaitu satu yang saya cukup oh saya kena berdamping lagi dengan bonda citizen Ismail untuk kenal apakah yang ada dalam pragmatik inquisitif ini jadi sebagai mungkin uh, daripada Datuk Lim mungkin ada kata-kata yang mungkin sebagai satu semangat membakar jiwa kepada Datuk untuk terus berkarya untuk melakarkan lagi keindahan sastra kebangsaan kita. Silakan Datuk Doktor. Membakar semangat saya. Saudara Azmin, membakar oh sastrawan <laughs> ya ya uh, sebagaimana saudara uh, yang saya telah sebutkan kepada saudara-saudari uh, saya kerap dan uh, banyak membaca karya Siti Zainun Ismail ini uh, sebagaimana juga saya membaca karya uh, Zurina Hasan saya ada satu satu kumpulan puisi bersama dengan Zurina Hasan Nota Waktu Uh, dan ada puisi-puisi yang berjudul sama dalam buku yang sama. Demikianlah saya membaca karya Siti Zainun sejak saya muda juga. Uh, saya melihat Siti Zainun ini sama ada sedar atau tidak sedar. Beliau sendiri sedar atau tidak sedar. Beliau telah membawa seni lukis ke dalam puisinya. Ini pelancongan saya banyak juga berbincang dengan moderator pelancongan dalam puisi ini. Dalam karya sastra, dalam cerpen dan novel. Tetapi Siti Zainun juga, saya tidak pasti. Memerlukan kita melakukan kajian. Sedara-sedari yang masih muda, banyak ilmu di universiti, lakukan kajian. Bagaimana Siti Zainun secara yang tidak sedar barangkali ataupun sedar juga membawa seni lukis ke dalam puisi-puisinya. Ada garis ada warna sebagai tanda-tanda sama ada anda hendak menggunakan uh, semiotik ataupun sebarang ilmu yang lain uh, termasuk anjakan makna juga bawa ke dalam uh, kajian anda sasterawan negara Siti Zainul Ismail mencuplikan bakat ataupun uh, ilmu keseniannya seni lukisnya ke dalam pengucapan puisi beliau saya saya melihat itu sangat cantik sebenarnya di mana ada garis, ada warna dan ada bentuk dan ini meninggalkan kesan makna kepada pentafsiran kita, penilaian kita dan kita boleh mencari makna yang lebih dalam kalau kita dapat mecahkan imej-imej yang di bawah itu. Saya sungguh tertarik. Bahkan jika ada pengkaji yang tekun, mereka mungkin boleh menghasilkan satu buku khusus untuk itu sahaja. Sebagaimana uh, Profesor Madia Mawar, Dr. Mawar, boleh menghasilkan satu buku saja untuk uh, pelancongan sasra ini. Ini ini sangat baru bagi kita dan sangat bagus. Bahawa kesusasraan Malaysia dalam dekad-dekad yang mendatang akan beranjak lebih jauh lagi memasuki ruang zaman yang baru. Hari ini pun saya terkejut apabila anda anda, anda generasi muda ini menghasilkan karya sastra bagaimana uh, novel, cerpen puisi diterbitkan sebegitu rupa dan di melangkaui med, medium yang begitu rupa. Saya merasakan ini satu yang luar biasa. Saya sedang menjejaki anda kehebatan anda menangani dan menguasai karya sastra kita untuk zaman yang akan datang. Jadi dalam hubungan ini uh, saya sungguh teruja uh, buat ketika ini meneliti garis warna dan bentuk dalam sajak-sajak Siti Zainun Ismail. Teruskan. Saya suka itu. Terima kasih. Terima kasih Datuk. Dan silakan Profesor Madia, Dr. Kamaria. Baik. Terima kasih. Moderator, Saudara Azmin, uh, beginilah ya uh, saya sebagai seorang pengkaji ya saya mendoakan uh, benda diberikan uh, haruman, wangian, keafiatan ya berterusan tekal berkarya ya untuk dijadikan inspirasi, motivasi untuk anak-anak muda yang ada uh, dalam dewan ini ya mudah-mudahan ya dan memberikan semangat untuk mereka berkarya ya. Jadi sudut lainnya dari sudut um, sebagai seorang pengkaji juga ya kalau saya melihat pada novel ini uh, indahnya novel ini ya bagaimana pemilihan kata-kata ya disaring dengan begitu ketat ya seperti kita tengok tengok ya uh, berbanding dengan novel-novel novel yang ada di pasaran hari ini ya uh, kita Saksikan, uh, uh, ni saya baca ya. Dari bangsa yang dirundung duka. Dia memilih Rikma-Rikma tu ya. Bangkit jiwa pejuang mempertahankan pusaka. Duka, pusaka. Ini novel, ini bukan sajak ya. Uh, dan hak dalam dunia takbiran si Maharaja Lela perkasa. Uh, nampak tu ya anak-anak ya. Kalau memilih perkataan tu. Uh, hanyalah di bawah takluk kehendaknya. Ha, jadi bila kita membaca ni lapisan-lapisan makna itu ya terserlah ya dalam novel ini ya. Biar puluhan tahun, biar ratusan tahun darah tumpah Ha, ya. Saya suka rima-rima begitu sebenarnya. Ini cantik sangat ya. Mengalir menjadi sungai derita jiwa pejuang takkan kering-kering. Ha, ini sesuai lah untuk kita yang berjuang ya. Dan apa cara sekalipun ya kita berjuang. Semua orang berjuang untuk hidup sebenarnya ya. Maka uh, inilah ya yang boleh kita jadikan sebagai uh, panduan. Saya katakan tadi pasak dalam kehidupan kita membaca karya-karya yang bernuansa bukan saja ya memberikan kita uh, mengisi masa lapang. Ya, sasra ini tidak. Ya, sasra adalah untuk kita berfikir dan kemudian ya, kita memperhalusi ya, bahas ungkapan-ungkapan ya, yang terbit, ya, yang, di, yang dizahirkan ya, oleh pengarang. Ya, maka uh, bacalah karya-karya Siti Zainul Ismail dan belilah novel ini. Ya, yes. 5 ranting senja dan saya juga berharap muka berdahan bonda dapat menghasilkan novel lagi selepas ini. Terima kasih. Rumusan ya, Saudara Zemin. Rumusan. Ya, saya sebenarnya sewaktu menyiapkan kertas sastra pelancongan dalam himpunan cerpen Galeri Melora Siti Zainon. ini, saya tidak sedar tema seminar ini ialah Siti Zainun Ismail kembara seni berpadu dalam prosa dan uh, puisi dan prosa. Jadi tepat ya. Uh, InsyaAllah Allah itu uh, yang baik saya bercakap tentang pelancongan dan temanya adalah kembara seni. Ya, kami rata-rata bersetuju bahawa Siti Zainun sosoknya jelas sekali sebagai seorang pengembara dan saya mendapati akhirnya bukan hanya pengembara fisik. Bukan hanya pengembara dari satu lokaliti ke satu lokaliti tetapi pengembaraan yang jauh masuk ke dalam diri kita sebagai pembaca dan pasti Uh, Buddha Siti sebagai pengarang juga banyak mengembara secara batinia untuk mengenali kemanusiaan, untuk mengenali sang pencipta. Dan ini sangat luar biasa ditawarkan oleh seorang pengarang seperti Siti Zainul Ismail. Terima kasih. Terima kasih. Mari sama-sama berikan uh, tepukan kemurah kepada ketiga-ketiga Pemakalah dan saya buka ruang kepada anda yang berada di depan untuk bertanyakan soalan sekiranya ada soalan. Silakan sebutkan nama. Dari organisasi mana ataupun institusi mana dan teruskan pada soalan. Silakan. Kita ada masa sekitar 15 minit ingat tu. 13 minit. Ada soalan? Sementara menunggu soalan sebenarnya saya ke, kebetulan saya juga pernah membentangkan kertas kajian saya bersama untuk mengkaji uh, puisi uh, kampung paya kami. Uh, di bawah uh, teori studi budaya dan saya melihat uh, dari sudut uh, pragmatik bahasa yang dituturkan yang di yang disembunyikan uh, uh, dalam karya-karya itu dan saya melihat teori itu dan saya bertumbuh itu yang saya katakan pada anda yang sedang dalam kajian dan sedang belajar di universiti Um, saya ambil pendekatan yang asas Pertama, lihatlah kepada pemikiran kognitif um, Sasawan negara kita Kerana daripada pemikiran kognitif ini akan, akan menunjukkan latar belakang Sasawan negara kita sebagai Seorang yang ada ilmu dalam dirinya Dan jiwanya bergerak mengembara Seperti dalam sasaran pelancongan Sebenarnya hari ini pada saya Ini adalah saling lengkap-melengkapi Dengan satu kajian yang mungkin tidak sedar Dan Allah sengaja Uh, menyusun dengan indah sekali dan Allah berjanji uh, ilmu itu ada rahsia dan ada nur yang akan aku kurniakan kepada mereka yang mengimarahkan. Jadi mungkin hari ini pelengkapnya mungkin dan mungkin akan uh, terpancar dengan karya-karya yang lain selepas ini. Um, dan juga ada soalan? Ada soalan? Rugi tak nak okey silakan. Okey silakan. Nama dari institusi mana dan teruskan pada soalan. Kita kumpul dulu soalan boleh? Dan sebutkan soalan itu ditujukan kepada siapa. Okay, baik. Uh, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, saya Adila binti Zulkifli dari Dewan Bahasa dan Pustaka. Uh, bahagian buku sekolah. Okay, saya ingin bertanya kepada Profesor Madia Dr. Mawar Syafiq. Uh, berkenaan uh, dengan uh, pelancongan itu. Saya sangat suka dengan kajian itu. Uh, dan saya ingin bertanya. sekiranya Sebab saya menulis. Jadi uh, kalau saya... Uh, sebut tempat contoh taman tasik Kitiwangsa supermarket orang kata pasar raya yang terkenal adakah itu dibolehkan ataupun mungkin akan membawa kepada macam uh, contoh nak samai uh, macam tu jadi saya ingin mohon pencerahan daripada uh, profesor madia terima kasih okey tu yang pertama nak terus jawab atau kompo dulu kita kompo dulu okey dan seorang lagi tadi silakan yang uh, angkat tangan ada yang lain uh, bersedia di belakang ya kita jimatkan masa Uh, mengalukan juga kehadiran uh, yang uh, yang berusaha Ustaz Salahuddin Datuk uh, Muhammad uh, Sudi hadir. Terima kasih. Okay, bismillah. <coughs> Assalamualaikum. Uh, saya Siti Aisyah daripada UPM. UPM. Ya. Yeah. UPM, Universiti Putera Malaysia. Yeah, um, soalan saya, uh, seperti yang kita tahu, karya daripada Datuk Dr. Siti Zainun Ismail ni lebih kepada Uh, pengalaman dan juga ada unsur Alam, ada berkaitan dengan unsur Alam um, Bagi generasi kami yang Boleh dikatakan uh, sangat jauh Kehidupan kami dengan alam Ini adalah satu cabaran Kepada kami untuk menghasilkan satu penulisan Yang baik Jadi soalan saya Bagaimana uh, cara kami uh, Bagaimana cara untuk kami Menghasilkan satu penulisan yang lebih bermakna Selain uh, daripada Menerusi pembacaan Terima kasih. Soalan ni untuk siapa ataupun ketiga-tiga panel? Uh, boleh, siapa-siapa saja. Okey, ketiga-tiga panel. Ada soalan yang lain? Kita ada dua soalan ada yang lain? Tak ada. Okey, silakan Dr. Mawan Syafiq dulu untuk menjawab. Baik, soalan tadi. Uh, terima kasih tadi. Surah Zimin dan terima kasih pada Surah Adila yang bertanya. Ini kaki tangan Dewan Bahasa kan? Jadi saudara saya fikir lebih arif daripada saya nak menjawab ni. Tentang penjenamaan itu yang saya uh, faham, uh, jenama produk ataupun tempat. Tapi dari segi uh, penulisan sastra pelancongan yang saya perhatikan, ya sedikit sebanyak itu, saya fikir tak ada, tidak ada masalah untuk menamakan lokaliti tertentu. Malah itu satu saya fikir penawaran yang kita boleh lakukan untuk mencuatkan lagi ya lokality itu sebagai satu tarikan pelancongan. Cuma saya fikir harus berpada Dari segi maklumat yang Dibentangkan, harus Dilakukan banyak penyelidikan Pembacaan kita sebagai Pengarang sendiri, dan ini dilakukan Dengan sangat baik, contoh yang diberikan oleh Mundo City dalam Pemeragaan uh, Piazza di Sepanyol tadi, kita Tidak Di uh, asak dengan Maklumatnya, dia tidak begitu Informatif, tetapi kita Dapat membayangkan tempat yang kita belum pernah pergi dan lebih luar biasa kita mahu singgah ke tangga uh, apa itu, Spanyol itu dan ini yang uh, menarik dilakukan oleh pengarang uh, dan seperti dalam konteks di Malaysia uh, kajian saudara Azimin juga tentang cerpin kampung paya kami saya merujuk kertas saudara dalam uh, penulisan saya ini diperagakan uh, Siti Zainon sangat rinci tentang sejarah kampung paya kami yang kenapa dinamakan paya sebab pernah berlaku banjir ya dan paya ini saya lanjutkan sebenarnya kertas ini saya lanjutkan uh, sebuah lagi tulisan saya yang saya hantarkan ke uh, Journal jurnal Sylvia Silvia Conteiro itu di di Portugal dan mereka sangat uh, senang sekali mengetahui tentang paya ya dalam konteks hubungan dengan Melayu dan ada Bunda Siti ceritakan sedikit tentang kampung paya kami ni hubungan kampung paya itu dengan masyarakat Minang bandar saya bukan suami saya orang Minang saya bukan orang Minang bandar ya bo, eh? bonda ha, itu ialah paya dalam bahasa Minang jadi ini hal-hal yang kita pelajari lanjut ini tadi saya katakan penawaran yang diberikan yang dibentangkan oleh sasaran pelancongan kita membaca lagi lagi ya pautan-pautan ini yang sangat menyenangkan saya ya dalam uh, meliti teks uh, Sizzania Ismail ini. Dan, tu dan dan lanjut dengan soalan yang seterusnya yeah. yang untuk ketiga-tiga uh, panel. Ya. Okey yang dari UPM. Siti, Siti Aisha. Uh, saya fikir selain daripada pembacaan pengembaraan pastinya ya. Yeah. Uh, nanti mahasiswa kata tak cukup duit ya nak mengembara. Tapi sekarang banyak kan tiket-tiket percuma uh, tiket kapal terbang murah ya yeah, untuk kita ah uh, ke sana ke sini dan saya fikir saya mungkin boleh ambil peluang ini hadiah sastra di Malaysia kalau boleh berikan tiket percuma kita mengembara ke tempat orang dan kita mendapat ilham dan menulis lagi satu yang saya fikir boleh kita lakukan juga Razimin yeah. dia orang bahasa rasanya kan betul semua <tuh>. dia datang kemari ya mungkin untuk uh, ilham itu tadi alam anak muda kata jauh dengan alam tidak sebenarnya ya Anak-anak tidak jauh dengan alam. Ya, kita hari-hari melaksanakan alam. Ya, mentari, ya, bulan, bintang, ya, awan, gemawan. Jadi yang paling penting ya, datang ke sini pun kan. Ha, ya. saya fikir di sini alam ini perlu dihayati dan dinikmati nikmat rasa itu yang menggugah rasa itu ya dan kita rangkaikan ia jalinkan ia dalam bentuk patah-patah perkataan jadikan sebuah karya kreatif ya iktibar ya. Jadi kalau saya baca dia ya, kan anak-anak perlu beli novel ni ya. Catatan penulis ya, saya mencatat di celah denyutan. Ha itu bonda ya, hari dan jurai kembara. Ha, ya. Ni ya disusun ya dari larik warna menjadi kata ya. Rangsangan kerja tidak menentu. Ha, jadi tidak ada sebab ya anak-anak kata tidak tidak boleh menghayati alam itu. Jadi hayati alam itu ya dan rasakan ni itu ya. Dan anda akan rasa gugahan rasa itu untuk anda lontarkan di dalam sebuah karya kreatif. Ya. Novel, cerpen saja. Ya. Boleh. Ya, anda membaca karya-karya begini. Jadi pilih karya yang bagaimana yang perlu anda baca. Ha, itu saya selalu pesan dalam kelas. Ya. Karya-karya yang, tak bermutu, singkirkan. Wah, keras. Karya-karya ha, bermutu. Ha, saya katakan dalam kelas. Ya karya yang menang hadiah sastra. Ha gitu ya. Yang ditulis oleh sastrawan negara. Ya kita tengok ya kita dalam kitab kajian. Jadi, jangan kata tidak kepada bagaimana kita nak menghayati alam itu. Ya. Saban masa, saban saat, saban detik kita ada ilham itu sebenarnya ya. Terima kasih. Terima kasih Profesor. Baik, uh, uh, saya rasa cukup untuk ni uh, Datuk Lim kata tak apa, Datuk Lim tak nak jawab untuk soalan yang tu kerana telah pun dijawab jadi tak nak diulang siar jawapan yang sama. Uh, jadi uh, kepada kita mari sama-sama kita berikan uh, tepukan semangat untuk ketiga-ketiga panel kita pada hari ini. Jadi sebagai penutup tentang unsur alam ini ketika kita hadir ke Menara DBP ada pohon lontar di sana. Jadi it, mari kita nikmati pohon lontar itu bukan makan ya kita tengok asalnya macam mana rupanya kan kenapa download itu dijadikan sebagai sumber jumpa daripada logo DBP di situ kita menikmatinya sebenarnya jadi apa-apa ilmu yang kita raih pada hari ini sebenarnya juga salah satu cara kita menikmati ilmu yang dianugerahkan oleh Allah kepada kita yang ada pada pada hari ini kerana itulah takdir yang telah ditentukan oleh Maha Yang Maha Esa jadi tanya kepada kita semua mari kita berikan tepukan sama-sama untuk diri kita juga yang ada pada hari ini jadi saya sekiranya ada kesilapan saya minta maaf Dr. Dr. Nuswiti terima kasih kita maaf profesor madya doktor mawan syafi'i doktor madya kemaria terima kasih terima kasih banyak-banyak dan saya serahkan semula kepada pengacara majlis sekian assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh para hadirin kita jumpa lagi insyaallah waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh terima kasih di ucapkan kepada saudara azimin para hadirin yang dihormati sekalian demikianlah tadi berakhirnya sesi pembentangan pertama Terima kasih diucapkan kepada fungsi sesi dan pembentang kertas kerja. Orang berbudi kita berbahasa sebagai tanda terima kasih kami kepada para pembentang kertas kerja dan fungsi sesi majlis mempersilakan yang berbahagia sasawan negara Datuk Dr. Siti Zainul Ismail untuk menyempurnakan majlis penyampaian cendamata. Dipersilakan. Membina sosial. Membina sosial. Membina tentang teori tentang sastra pencongan. Doktor <tuh> pula hablum minna Allah hablum minna nas lah. sebab saya memang menguasai benda tu untuk untuk faham pantun kan. Kata oh, Allah saya tengah makan. Saya tengah makan. Untuk itu dipersilakan pengusi sesi Encik Azim Mindaul. <tuh> seterusnya dipersilakan yang berbahagia profesor madya doktor Kamariah Kamarudin dipersilakan yang berbahagia profesor madya doktor Mawar Safini Seterusnya yang berbahagia Datuk Dr. Lim Sweeting. Terima kasih diucapkan kepada sesuatu negara Datuk Dr. Siti Zaini Ismail atas penyampaian ceramah tersebentar tadi. Para peserta seminar yang dihormati sekalian Untuk makluman para peserta Koleksi buku Sasawan Negara Datuk Datuk Citizen Ismail Dijual di Ruang Legar Balai Seminar ini Jika berminat boleh dapatkan koleksi buku tersebut Untuk makluman para peserta juga Bibliografi Sasawan Negara boleh dicapai dalam kod QR Di ruang pameran Madakala kertas kerja seminar boleh dimuat turun Dalam e-Seminar Dewan Bahasa dan Pustaka untuk uh, makluman hadirin sekalian, uh, majlis kita akan berhenti rehat seketika untuk uh, makan tengah hari dan solat. Suka cita diingatkan kepada para peserta, pembentangan kertas kerja sesi kedua akan dimulakan pada pukul 2 petang. Oleh itu, mohon kerjasama para peserta untuk berada di Dewan Seminar mengikut masa yang ditetapkan bagi memastikan kelancaran majlis. Sekian, terima kasih.